Para sidang pendengar sekalian, harap maaf ada masalah teknikal sebentar tadi. Namun, kembali lagi kita untuk meneruskan program pada malam ini. Oleh itu, tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormatnya menjemput Tuan Helmi untuk menyampaikan ceramah beliau. Majlis dengan suka citanya, mempersilakan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera, salam harmoni dan salam kasih sayang yang saya hormati uh, pengetua, pengetua College Melati uh, iaitu Profesor Madia Dr. Nur Aizam eh, uh, Adenan uh, yang saya hormati juga barisan staff uh, college melatih sendiri uh, star pengurus dia eh, kemudian yang berusaha uh, jatuh kuasa Auckland pelajar betul eh kalau saya tak salah lah ok uh, so uh, yang yang dihormati juga yang berusaha ni uh, pengarah program kita uh, adik Syatira dan uh, pengurusi majlis kita pada malam ni okey baiklah saya teruskan uh, kita punya mungkin ada uh, sini kalau uh, berkesempatan tiada adik, adik boleh view eh view ataupun cuba cari link copy person dia ada banyak kat situ dia punya uh, pasal apa video-video tentang dia bukan uh, kalau mungkin sempat tengok awal tu eh dia lebih pada tentang uh, dia lebih macam buat dia buat prank o oh. prank kepada kanak-kanak ataupun adik-adik perempuan yang melayari Facebook ataupun media sosial yang terjebak yang mudah sudah ikut dengan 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 apa uh, ataupun individu yang tak dikenali. Uh, so ada tiga cara kat situ. Satu first mana perempuan tu ikut jumpa tempat. Yang kedua uh, di sampai datang ke rumah, yang ketiga uh, diikut naik kereta. sebenarnya uh, so benda ni dah biasa punya ada berlaku dekat Malaysia ni. Yang tu di, di kat Malaysia tak pernah buat lagi prank macam ni kan. Uh, mungkin ada dua tiga tim tapi memang bahayalah. lah uh, tapi memang itu kejadian yang sebenar berlaku. Okey. Baik, uh, erm uh, kita apalah yang mana yang tak sempat nak tengok video tu mungkin boleh kau cari search dekat YouTube kau bagi dia banyak itu dah lama dah video tu sebenarnya okey baik a mana structure kita dah ada setiap baik dah uh, Slideshow kita kalau boleh Alright, okay. Baik. So, ini topik kita pada hari ini yang kita bincangkan lah. Okay. Uh, banyak tadi info info daripada pengetua yang telah kongsikan. Eh. Memang benar yang penang pengetua ataupun Dr. Nur Aizam tadi cerita. Memang sekarang ni, memang dia zaman dulu dengan zaman sekarang ni berbeza. Uh, so, mana kita nak, nak apa? Nak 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 kawal ada uh, di kita ataupun anak-anak perempuan kita ni lah especially eh baik uh, okay boleh buat next terus Okay. Mungkin tahu lah apa itu pasal dignity, itu maruah eh. iaitu kehormatan atau harga diri seseorang. Uh, so ni fokus ni semua orang ada lelaki atau perempuan memang ada maruah sendiri. Ya. Okay, mestilah yang kita gunakan perbincangan uh, ni lebih kepada tentang macam mana kita nak tunjukkan apa, apa, apa hak sejati, sejati kita terhadap kita rasa hormat kita kepada orang lain, layanan kita, etika kita dalam kita bergaulan. Uh, so benda ni, ini adalah uh, ada satu proses perubahan dari segi zaman ke zaman lah uh, sebab benda ni semaruah so kan so mungkin okay, adik-adik lebih tahu lah uh, so mungkin okay, ada adik, adik boleh, nak tanya, tanya detail lagi uh, lebih specific boleh tanya kepada mak ayah ataupun, apa guru-guru ataupun pencerama pesara yang ada eh. ok next ok uh, dari segi konteks Islam eh, kita pun dah tahu cara kita menjaga jaga diri first kita tahu image diri kita, cara kita berpakaian ok uh, cara kita bercakap lagi kita jangan sebagai mungkin lagi SPC pada pada adik yang eh apa pagi cahaya eh, cahaya kelas melati kan so you all kena kawal bukan nak so, kawal boleh je kita you all nak nak sebagai as a, as a pelajar kita perlu kata apa tunjukkan as a student punya penampilan sendiri tapi ada batas-batas dia okey kemudian sebagai muslim juga kita wajib memelihara adab kita supaya maruah kita tidak tercemar sebab kita kena jaga maruah mak ayah kita juga. Okey, lagi, lagi macam contohnya lah ibarat macam bila mak ayah kita ni seorang yang dikenali personality ke sebagainya. So benda tu boleh mengiri kesan uh, sampai tahap sampai tahap di mana uh, kejaya hilang dan sebagainya peluang untuk ni so benda tu penting. Okey. Alright, next. Okay, baik. Sebelum kita nak teruskan, saya kenalkan lah. apa itu D11. Mungkin okay, you all dah tahu, ada yang, yang dah tahu ataupun yang belum tahu. Biasanya yang, yang popular kat 99 tu D7. Ah ha, dicegah tu, tu maksiat. Ah ha, so dan judi haram. So itu biasalah keluar dekat dalam 999 nine, -nine sebagainya. Di sebelah ni dia tak banyak uh, kau kan banyak kes dia tapi tak banyak dikeluarkan dalam kertas khabar. Cuma tapi special lah dua tiga part tertentu lah. Okey, kes memang ni banyak lagi di Selangor. Dulu dikenali sebagai deny ataupun deny B, okey. Ah uh, okey deny, dia, dia, dia jenayah berat dulu. So dipimpin uh, oleh seorang uh, berpangkat ACP mm -hmm. iaitu Assistant Commissioner Polis di Bukit Aman Kos kami semua yang apa yang yang ada di nampak dekat uh, dekat YouTube di apa uh, apa ini semua ada kes ni itu fokus rogo kes seksual cabul, liwat, semua marah melakukan seksual keganasan rumah tangga penderaan mandu rumah penderaan kanak-kanak buang bayi kanak-kanak hilang kesalahan seksual di internet pornografi kanak-kanak pengantunan namun kita tak tahu apa itu pengantunan kan kes terkait terkait lepas ni amang seksual dan sebagainya so ini yang fokus kami anak-anak okay alright next dan dalam D11 ni kita ada banyak uh, bahagian atau fungsi je First fungsi yang utama iaitu penyiasat okay, Dia menyelia mantau kes So yang ni terdiri daripada pegawai penyiasat lah Dia panggil I.O, Investigative Officer Lalu pegawai penyiasat, Assistant Investigative Officer Kemudian kita ada satu bahagian lagi uh, Dia kurang dekat, beberapa tahun eh. dah lama saya Ah, uh, Dia kira kita guna konsep, mungkin adik pernah tengok uh, cerita AXN ada, Ataupun cerita victim case special uh, victim care unit ataupun special unit dekat dalam rancangan uh, TV dia ada satu uh, scene ataupun episod yang dia berkomunikasi dengan kanak-kanak uh, dalam apa sisi yang uh, macam dan tingkap uh, mungkin dia tengok ada satu ada satu pegawai tu dengan kanak-kanak tu dan di luar tu ada pegawai lain yang melihat macam mana pegawai tu menyiap. Dia bukanlah macam itulah konsep dia. So kita kat sini ada kita panggil child itu center ataupun bahasa Melayu dia uh, pusat Pemburu kanak-kanak. So ini di, uh, mereka ni terdiri daripada pegawai tanggung ataupun pegawai perakam. Mereka ni memang ada di kalangan IOWIO uh, PDRM. Mereka ni akan bertugas untuk merakam perbualan kanak-kanak melalui cara sebab benda ni penting eh sebab kerana uh, kita nak guna pakai benda ni uh, untuk membantu sesiatan juga lah selain daripada apa, one to one ke okay. uh, antara pegawai-pegawai sesiat dengan dengan wangsa ataupun pengadu so dia cakap dengan uh, apa dekat di balai polis sebagainya kan so ni ada salah satu uh, proses di mana bila ada kanak-kanak tu mungkin di kalangan mereka ni uh, susah nak bercerita melalui ya apa uh, bercakap dengan individu direct pada pegawai tu kan okay, dia tak cerita mungkin kira si content kisah sebagainya so dekat CIC ni ada kita sediakan eh dan yang ketiga uh, memberi himat sokongan kaunseling kepada mangsa ini yang itu kami lah saya sendirilah sebagai victim care center ataupun pusat uh, apa uh, mangsa uh, kami dipanggil VCO victim care officer di di PDRM ni so memang uh, di kalangan jenayah memang dikenalilah uh, so kami tak ramai uh, seorang dalam uh, kalau ikutkan, kami ni bukan pegawai polis eh, kami ni adalah pegawai psikologi dan juga penolong pegawai psikologi yang daripada JP dikailakan dalam PDRM uh, especially bagian jenayah lah Okay, so kami tak ramai. Satu negeri tu uh, dua orang. Paling maksimum dah seorang lah. Alright, okay back next. Ini ada agensi yang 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 bagi sama kami lah. Setiap pada bahagian uh, disiplin di ni ada bahagian lain dalam polis. Okay, uh, bahagian uh, hospital memang banyak lah bagi sama kami. JKM sendiri untuk untuk uh, untuk hak apa, apa nak kita tentukan penjagaan kanak-kanak ni bila dia, bila dia ada kenderaan sebagainya. IG, NGO untuk, untuk bantuan kami lebih daripada penempatan sementara, mahkamah. Jabatan Agama mungkin soal dari segi uh, cerai berai sebagainya, hukum hak jaga anak, biru bantuan guaman ni bagi mereka yang contohnya ada dua tiga kes yang dia sebagai mangsa tapi dia gagal ataupun dia tak dapat uh, apa berjaya untuk uh, perbicaraan so boleh minta bantuan guaman pada Jabatan Kimia untuk melihat macam uh, sejauh mana adakah sebagai contohnya macam nak pastikan uh, anak yang dikandungan tu anak siapa, uh, siapa suspek dia uh, itu itu yang ada kes nanti lah bisa ceritakan dan banyak lagi bahagian yang ada eh. right like next Baik, uh, so saya tahu kan uh, jenayah seksual ni antara jenayah jenayah apa untuk wanita ni memang antara yang paling kita beri beratkan lah banyak eh banyak banyak yang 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 kita terlihat eh uh, kita bagi satu simple keadaan lah. Okay. Jenayah ni dia benda takkan berlaku tak ada perkara ni. Contohnya sasaran target kita. Kita nampak contoh saya saya nampak ada atas meja tu beg duit. Ada meja depan tu beg duit. Itu, itu sasaran kita. Dan kedua kita tengok peluang agak-agak saya boleh ambil tak beg duit tu ha, so benda tu ada di depan meja, orang tak ada kat, dekat sekeliling ni, so peluang kita ada kat situ dan ada kita upaya untuk ambil beg tu, duit tu ha, so itu berlakunya jenayah macam mana jenayah yang berlaku ha, ini, ini adalah satu situasi yang yang semua capai, contoh paling mudah you all mungkin pernah perasan video-video uh, ataupun cara penjenayah meragut beg duit macam mana kan, ada di depan rumah, ada yang di tepi lorong sebagainya so jenayah, perjenayah memikirkan macam ni So dia nampak satu sasaran ni, perempuan ni pegang uh, satu beg duit dompet and then dia naik motor, but ada dia pulang, adakah dia, uh, dia berpeluang untuk curi tu? Uh, ha, dia kan tengok keadaan sekeliling tu. Nampaknya feeling kanan cuma tak ada apa-apa yang orang lain. So dia berupaya tak untuk duit, duit tu. Ada ha, strategi dia macam mana. Itu, itu macam mana jenayah itu berlaku macam inilah keadaannya. So kita nak elakkan benda ni macam mana? Ha, alright, baik. Kita cuba tengok next kemudian eh. Next. Alright, okay okay, baik ni antara jenayah itu itu nanti saya akan terangkan lah macam mana kita nak mengelakkan ni. Okay, jenayah yang paling utama untuk wanita tanya lah tom sekali yang paling simple dekat kepada kita lah kegenasan rumah tangga. Uh, sejak PKP ya, daripada start PKP yang tahun lepas ni ya, tu lah, ya, eh, kita start melalui PKP, peningkatan ketara nampak dalam kegenasan rumah tangga ni. Sebab semua duduk rumah kan, semua duduk kat rumah. So, dia orang semua berkumpul ada rumah dan bila basic kita fahamlah bila di rumah lama-lama dia akan rasa stres dia akan rasa fed up tak pandai jumpa kawan sebagainya so berlaku sedikit pertelingkahan so ni banyak berlaku lah kat rumah tangga ni banyak ni antara kalau ada adik, adik boleh baca kat sini powerpoint ni uh, banyaklah maksud yang tersedia yang boleh kita definisikan sebagai kesan rumah tangga ni macam mana berlaku sebab ada kecerahan fizikal ataupun mental so ada yang cara mengugut ada yang cara yang dia kurung orang tu, dia dera orang tu sebagainya. Ah ha, ini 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 yang sering-sering berlaku lah dekat uh, kerja nenteng ada uh, dalam kerja rumah tangga. Okay next. Okay, uh, ada juga yang cuba nak pecah dia dia saya dia marah dengan isteri dia dia pecahkan kereta sebagainya okey so benda ni boleh terjadi antara suami atau isteri uh, Bekas bekal isteri atau bekal suami sendirinya antara kanak-kanak pun yang boleh berlaku ataupun orang dewasa yang yang tidak berupaya ataupun mana-mana anggota -mana keluarga lain contohnya uh, pakcik saudara ke ataupun bapak mertua ke uh, so benda ni berkait dapat right cuba next, tengok next ok ni antara tafsiran yang lebih lain lah apa maksud kata anggota lain tu contohnya anak lelaki dengan perempuan ibu bapa, ibu atau bapa, abang, kakak nak apa kakak atau adik, adik atau apa ataupun uh, mana-mana saudara lain contoh yang yang pasal itu adalah pada pendapat mahkamah patutlah dalam hal keadaan keluarga ini dikira sebagai sebahagian keluarga. Ah uh, yang paling dekat lah, uh, so mungkin mahkamah tahu lah siapa di kalangan di kalangan di antara contohnya bekas isteri, duda uh, dia, dia dah, dah kahwin lain kan? So bekas isteri dengan uh, suami dengan yang suami ni bekas suami dia, uh, so itu antara tafsiran kita kita dikasi sebagai KRT lah sebab ada juga kes lain yang kita seksi yang sama dia buat seksi 323 uh, so benda tu berkait rapat uh, so mungkin tu orang lain mungkin kawan kepada apa uh, isteri ke sebagainya uh, itu orang lain lah tak kira sebagainya lah okay next okay ni antara apa pertukaran section yang kita guna pakai okay so apa je bentuk kes KRT ni boleh kita tangkap alright uh, ini antara sisi yang kita buat, kebanyakannya adalah suami dari isteri Uh, jaranglah kita dengar isteri dengan suami, ada sebenarnya tapi tak banyak. Uh, so kita boleh lihat nampaknya uh, apa uh, perkara ini memang agak serius lah. Ini ini, ini, ini yang yang sesi yang kita dapat di 2014 apa 2014 ke 2016 uh, mungkin yang yang, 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 yang tak akan datang ni banyak lagi lah kes yang melibatkan isteri dengan suami sebenarnya. Ada peningkatan sikit kat situ eh. Alright next. Uh, okay, ini antara faktor-faktor kenapa berlakunya penderaan ni satu, mungkin kita dapat kawal emosi uh, sebab emosi ni kita tak semua orang boleh kawal dan kita perlu ada satu proses atau pembelajaran untuk kita kawal emosi kita sama uh, ada, seorang suami ataupun maupun isteri dalam keluarga sendiri alright social anxiety, okay, tiada empati di kalangan apa uh, soal apa antara antara uh, seorang suami tu tak rasa-rasa kesian ataupun empati tak nak dia contohnya lah bila hari-hari kena suruh isteri basuh pinggan, suruh basuh keluar rumah, dia pun tak ada buat apa-apa kat rumah contoh dia. Okay? Hidup dalam dunia sendiri. Yang ni normally kebanyakan ada di kalangan aa, aa, seorang isteri bila kerap saling dia kena psycho so dia akan mula hasil alusinasi dan sebagainya. Aa, ataupun dalam suami dia mudah lah, dia tinggi ikut dengan pembelajaran ada satu kes di mana mereka ni dia belajar dengan orang ni satu-satu satu-satu perkara So sampai dia terlupa tanggungjawab dia sebagai suami aa, ataupun sebagai ayah kat rumah ataupun obses uh, kompulsif disorder uh, ini pun antara ni OCD lurus pendul pun ada juga faktor-faktor lain aa, rigid dan pun sensory alright so benda ni boleh boleh ada dia boleh tengok lagi sebab kita tengok yang lain okay next okay ni antara punca dan sebab dia of course aa, kita akan start dulu bila bila kita aa, antara suami sini punca yang paling ketara memang cemburu contohnya satu kes ni di mana Uh, perempuan ni dia bekerja ataupun isteri ni dia bekerja sebagai frontliner okay. kerap memang tak ada di rumah kadang-kadang uh, waktu pejabat tak tentu kejap pagi, kejap petang, kejap malam so suami ni rasa cemburu bila malam tak ada kat rumah so jenis yang cemburu so dia dia akan di follow lah isteri dia mana sampai tahap bila nampak ada benda yang yang menyebabkan dia buat orang lain yang ni uh, mulalah berlaku pergaduhan dan sebagainya yang kedua mungkin yang paling utama sekarang ni lah masalah kewangan lah yang lagi bila berlakunya sebab yang kalau ikutkan kita mungkin sedia maklum ada yang di kalangan uh, keluarga yang menerima Aisina ataupun apa Aisina tadi sebagainya kan so ada juga di kalangan yang mereka ni contoh dia bila suami dapat isi tak dapat so isi tak puas hati dia serang suami dia ada juga ada juga yang di mana isi dapat suami tak dapat ha, pun dia buat sama so masalah korang memang banyak berlaku ketagihan dari segi arak dan dadah ini pun sama juga Cuman ini ini antara yang orang kata Uh, sering berlaku dengan secara tidak disengajakan, contoh dia bila suami ni balik dia tahu dalam keadaan dia ni uh, adalah pengaruh dadah ataupun uh, arak so dia bila berlaku bila ada gangguan, okay? gangguan uh, dalam rumah tangga, dalam rumah dia, anak-anak bising so dia akan mula buat kucar-kacir lah, dia pukul si dia, tengok bersepah uh, so itu-itu ini antara yang kata apa, tak banyak tapi ada, uh, memang kerap berlaku lah Okay, caputan ahli keluarga. Ha, ni pun ada juga di mana contoh dia bila si suami ni seorang anak emak. So, mak mertua memang selalu sangat kerap marah aa, apa isteri pada anak dia. Kan, okay, menantu sendiri dia marah. Tu, so, benda ni berlaku. Okay, tidak matang. Okay, mungkin ada di kalangan kebanyakan kes, kes yang berlaku pun yang dibawa umur. Atau bukan ada umur lah. Maksudnya, mereka yang baru 20 tahun, 23 tahun yang baru baru habis belajar ataupun baru muda ni dan berkahwin. Ha, sebab juga kes macam itu. Kemudian yang ni ketagihan, ha, ni tekanan ataupun penagihan dada ni sebagainya dan yang terakhir ni mungkin ramai yang tak dijangkakan. Masalah seks pun antara satu faktor utamalah punca ataupun sebab kenapa berlaku ni rumah tangga Okay, sebab contoh dia macam ha, si suami jenis yang terlalu kata apa ketagihan dalam soal seks ni bila si isteri tak mampu nak layan dia Uh, berlakunya peneraan ataupun kerasa rumah tangga. Alright? Okay, next. Apa yang kata dia? Okay, baik. Ini yang saya nak fokuskan lah sebenarnya uh, kepada adik-adik uh, yang menonton pada malam ni. So, jenayah seksual. Okay, jenayah seksual ni banyak yang saya terangkan tadi ada rugul, cabul, liwat dan sebagainya. So, ini bila kita cerita pasal jenayah seksual ni so orang akan mention perihal ni lebih kepada tentang uh, perilaku ataupun dia dia, dia ibarat satu jenayah yang diberi kerja sebagai jenayah kekerasan sebenarnya sebab benda ni aa, dari segi hukuman dia agak berat okey kita lihat eh apa dia next satu aa, jadi persia yang pertama adalah jenayah dalam kategori rogol okey sini maklum rogol tu apa eh iaitu ialah satu kemasukan kemaluan lelaki ke dalam kemaluan wanita secara paksa tanpa kemaluan tersebut Okay. Dan jika yang kedua ni, jika seorang wanita tu berumur enam bawah 16 tahun, itu kanak-kanak lah, aktiviti seksual dengan atau tanpa kebenaran wanita tersebut atau diklasifikasikan sebagai perkosaan menurut undang-undang. Maksud kat sini, contoh eh bila ada satu seorang lelaki ni, okey, contohnya ada seorang lelaki ni dia berpasangan ataupun couple dengan seorang pelajar sekolah yang dia bawah enam 16 tahun. Dan kedua-duanya melakukan hubungan rogol dengan kerelaan. Bila dah ada report berlaku, bila ada report polis buat, yang lelaki ni secara automatik kena okay, kena faham eh ha, bagi, beza pula bagi mereka yang kategori, kategori di bukan di bawah apa atau kanak-kanak itu umur yang ke atas semua tu ada yang yang dia, yang kita klasifikasikan sebagai secara paksa ataupun tanpa kemahuan tersebut contohnya bila dia tangkap perempuan tu daripada berjalan kaki dan dia buat uh, rog, apa rogol ni itu kita tuduh sebagai kena rogol lah Uh, yang suka sama suka ni dia depends pada situasi dan keadaan lah. Okay, cuba tengok next. Okay, ni uh, hukuman eh. Hukuman uh, bagi section, kita panggil section 376 eh, kerana kesesaan. Okay, penjara boleh sampai 20 tahun dan sebatan. Uh, so, ni bagi lelaki lah yang, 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 yang melakukan jenayah rogol terhadap wanita. Okay. Penjara tidak uh, lebih kurang uh, paling minimum 5 tahun, yang paling maksimum pun 30 tahun. Uh, dia bergantung pada ni lah, bagi bawah umur yang kes-kes yang uh, mengandung gila selepas dirogol ada eh kes yang mana wanita ni dirogol dah jadi gila so kita tengok dia depends pada kes lah sebab tu hukuman dia antara 5 hingga 30 tahun agak berat juga eh dan ada juga kes yang di mana bila berlaku rogol dia dia bunuh diri so automatic kita akan tu, kita akan tuduh lelaki tu lah uh, okay dan melakukan kecacatan mental maupun fizikal ada eh banyak perkara yang berlaku alright next Okey ini okay, dia rogol berkumpulan. Okey dia uh, kata apa perkara ini banyak juga berlaku bila perbuatan tu uh, contohnya bila seorang remaja perempuan ni ikut uh, ikut ikut boyfriend dia so bila boyfriend dia bawa uh, ke satu tempat dan melakukan hubungan secara berkumpulan lah jenis berkumpulan so benda ni dia lebih daripada dua orang dan lebih daripada dua atau lebih uh, daripada dua lah maknanya dua atau dah lebih uh, so dia melakukan perbuatan hubungan ni secara bergilir Alright, so hukuman dia penjara tidak kurang daripada 30 tahun. Nah, ini pun berat juga lah. So, tiga -tiga, contoh yang lebih laku tiga orang yang rogol tu. So, tiga, -tiga tu berlaku yang sama. Alright, next. Okay, ini yang statistik yang kita perolehi secara keseluruhan dia. Okay, mungkin ada tak perasan eh. Kadang-kadang ada di kalangan berlaku ni dukun. Ha, ada ya, eh? kes dukun tak sebab saya kat mana eh. Dia pergi berubat. So, berubat dekat dukun ni dan dia percaya dukun ni mampu buang dia punya ada sengam macam kata apa saka dan sebagainya so dia minta mak bapak dia keluar so dia buat perkara ni dekat ni so bila keluar daripada bilik dukun tu dia ceritakan benda ni so kebanyakannya memang jenayah rogol ni berlaku first antara yang dikenalilah kekasih lah obviously kena kenalan ataupun kawan baik jarang uh, yang berlaku contohnya di kalangan uh, orang yang tak dikenali, ada tapi tak banyak okay. So orang asing, orang asing, okay. jiran pun ada, guru pun ada eh. Mana dia gunakan apa, kapasiti sebagai guru untuk apa, memujuk pelajar tu dan dia buat aktiviti apa, perkara rogol, apa jenis rogol ni eh. Okay. Tunang pun ada, tak sempat nak kahwin, dia tak sejenis sabar pun ada juga. Okay. Banyak eh. ni antara statistik dia. Alright, cuba tu next. Okay, alright. Ha, ini mungkin uh, okay, kalau nak tengok ni mungkin agak seram lah. Ini antara contoh dia, uh, rogol dan bunuh. Alright. Okay, next. Kita tuduh section tu 302 eh, sebab dia bila, bila dia, dah buktikan siapa pelaku dia, so pelaku tu kita tak terus naik uh, section tinggi dah 302 kemudian sesaan. Ha, uh, tu dia bawa kisah kes apa, bunuh lah. Ini antara kata akhbar tentang kenasan seksual. Okay, next. Uh, ni eh. So bayangkan ni tahun berapa ni eh, saya tak ingat. So itu ada salah seorang uh, kita punya bekas ketua peluang pengarah lah. Uh, okay. Ada menipu demi set pun ada. Ini banyak kata bah tentang ni. Baik. Okay. Salah satu juga dalam konteks uh, Rogol ni tapi dia punya hubungan tu contoh dia hubungan antara ayah dengan anak perempuan. Abang dengan adik perempuan. Adik lelaki dengan kakak. Ataupun atuk dengan cucu. Ha, ini eh. Dia panggil kategori subah maram. Dia lagi berat sikit hukuman dia daripada kes yang rogol tadi sebab Kenapa berat? Sebab mereka ni sepatutnya sebagai pelindung Individu yang melindung, yang menjaga, yang sepatutnya mendidik Yang men menjaga mereka ni daripada berlakunya Jenayah ni ataupun melindungi mereka tapi mereka yang buat benda ni okay, Antara bapak tiri dengan anak pun ada Okay yang saya boleh kongsikan baru ni, baru je beberapa minggu lepas Dua kes semua maharam antara Abang dengan adik perempuan sampai mengandung Kemudian yang kedua, adik laki dengan kakak dia sendiri dan sampai ke tagih. So mereka ni juga yang untuk sedia maklum ni mereka ni sebenarnya bawah umur. Haa okey, so bawah aku ni. Bawa bawa so benda ni pada saya agak, amat serius lah sebab bayangkan bila yang bawah umur ni yang melakukan benda ni. Ha, ada yang suka sama suka tau. Aku sampai mengandung sampai tahap dah kahwin pun ada tanpa pengetahuan. Ha, so, orang dah duduk serumah, dah ada anak-anak, dah membesar buat anak, anak tu. So, kita nak jadikan anak sebagai apa? so, ini ustaz-ustaz lebih tahulah macam mana kan untuk kita nak kisahkan benda ni. Alright. Okay, next. Okay, ini antara kategori ya. okay, so yang paling banyak kat situ bapa kandung lah. Bapa kandung, okay, bapa tiri, ha, uh, kemudian pakcik, saudara, abang, abang ipa pun ada. Okay, ada yang pertalian hubungan, okay, yang mungkin okay, dari segi hubungan keluarga lah. Uh, abang tiri pun ada, datuk tiri, datuk, okay, datuk saudara, ayah metu pun ada. Satu kes tu di mana atuk, atuk dia dah agak uzur sebenarnya tapi dia melakukan benda ni tak ada cucu dia sendiri. Dipanggil cucu dia datang ke bilik, uh, and then pada awalnya dia akan mula tak tolong urut sebagainya dan akhirnya dia melakukan perkara ni. Uh, Semua marah, okay. Ni agak salah satu yang paling agak berat jugalah yang dan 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 dan, dan agak kerap juga berlaku. Uh, okay. Tapi uh, tak adalah seberat mana, sekerap mana yang berlaku oleh rogo rogol yang lain tapi yang ini memang adalah baik. Right. Okay, next Okay, uh, ada soalan nanti kita boleh kemudian kan eh Okay, baik, uh, ni antara perkataan nak kebal lah Ini anak eh, anak, contoh ni anak dengan mak, rogol mak dia sendiri Okay, bapak dia sendiri pun ada data yang terbaru yang sampai tahap dekat mana dekat, dekat Mekah pun ada berlaku, dia rogol anak dia eh Alright, next Okey baik, ha, ini salah satu juga dalam konteks uh, jenis seksual dia panggil luar tabi Luar tabi ini tak semestinya laki dengan laki, perempuan dengan perempuan pun ada Laki dan perempuan pun ada ha, Okey kita lihat kat sini ya definisi dia banyak section yang berkaitan First dari segi section 37A kalau ni ni Perhubungan seks dengan masukkan zakat ke dalam mulut Okey, ha, ke dalam mulut satu Yang kedua perhubungan uh, 37B ni persetubuhan yang bertentangan luar tabi, jangan suka rialik. ha, yang ketiga, pertubuhan dengan bertentangan dengan kemahuan atau mendatangkan ketakutan. Maknanya dia ada ugutan kat situ. Dan yang terakhir ni perhubungan set dengan orang lain dengan cara memasukkan apa-apa objek atau sebagainya ke dalam vagina ataupun dubu. Okey, yang pertama tu dia zakar lah. Zakar ataupun lelaki punya kemaluan. Dia masuk dalam mulut ataupun dubu lelaki. Yang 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 keempat tu, yang tiga -tiga -tiga CA tu dia menggunakan objek. Contohnya timun ke ada satu dia yang satu kes yang ni pelajar perempuan eh. Dia di sekolah asrama sekolah asrama di mana senior dia dia buat macam ibarat macam apa, orientasi lah so dia sampai tahap dia masukkan awak tahu deodorant eh deodorant yang sebu ketiak sebagainya tu kan deodorant tu yang panjang tu so dia ambil benda tu dia masukkan dalam uh, vagina ataupun yang ini ada satu section dia yang berlaku kita tu dia 37 C lah uh, okay. bayangkan eh, benda ni pun berlaku yang 37 C tu dia ada ugutan lah maknanya bertetangga dia bertetang, maknanya dia tak tanpa trailer yang cucu-cucu tu dia skrela pada ha, semua boleh berlaku juga ada satu kes tu pada bulan puasa okey dia buat perkara ni dia asalnya dia orang suka sama suka Ini ha, ni lelaki lah lelaki dengan dengan lelaki lain ni dikenali dia suka sama suka dan secara tak yang macam mana berlaku uh, tuduhan apa report ni di mana dia ada bawa kawan dia lain dan dia ambil video So si mangsa ni dia dah jadi ibarat macam berjanji lah kalau ambil video dia akan buat report polis. So dia lari, dia takut dia ugut, uh, dia, dia takut dia macam ugutan lah oleh suspek. So dia lari, dia terjun dalam uh, bangunan kedai tu. Itu pun salah satu kes, kes yang bayangkan dalam bulan puasa, okay, mereka ni buat perkara ni macam ni. So benda ni pun kita tak tahulah nak kata macam mana kan. So kita lihat ni antara section si lah. Okay. So ada nah, dia boleh lihat dia punya hukuman dia memang agak berat tidak melebihi 20 tahun dan sebatan uh, so ini antara section yang berkaitan lah okay next okay ini antara eh, yang yang paling kita ada kenalan rapat lah kenalan rapat kenalan yang rapat sangat mana boyfriend orang luar yang tak dikenali pun ada dia paksa jumpa budak ni dia suruh kemaluan sebagainya antara bos pada ada cikgu pun ada eh maknanya dia sambil-sambil dia ajar tu dia ambil kesempatan kat situ uh, normally kebanyakannya yang yang, yang terkini kita bukan nak nak menutup ataupun nak nak nak, nak apa nak mengaibkan seorang ada juga di kalangan ustaz sendiri uh, contohnya pun ada buat uh, okay. so benda tu kita tinggalkan lah okay. kekasih, pengasuh dan sebagainya alright next Okay, ni uh, yang mungkin dah ramai tertanya pasal gangguan seksual uh, okay. Gangguan seksual ni pun salah satu bentuk jenayah seksual Dia tapi tak berat macam kes lain Okay, so cabul ni dia panggil cabul Istilah cabul eh, menyerang atau menggunakan kekerasan jenayah Ke atas seseorang dengan niat hendak mencabul kehormatan So kat situ ada gambar raja, aku punya dia lihat di bahagian-bahagian tertentu Ni antara bahagian bonggong, bahagian apa, uh, dada, bahagian bahu ataupun bahagian Uh, depan uh, wanita tersebut. Okey, contoh ni antara ni, cerita tuduh dua bawah syarat -syar 354 kenisaan hukuman penjara boleh sampai 10 tahun denda ataupun sebat atau mana mana ya antara dua-dua dia. Ha, uh, ini antara bentuk kita panggil istilah cabul menyerang atau menggunakan kerasan jenayah. Okey, selain daripada itu melanggar kesopanan atau membuat kelakuan lucu atau melampau atau merasa untuk seks. Dia kat benda ni contohnya pagi simple macam uh, kita nak nak rang kita nak kita nak apa nak nak nak, nak menyapa macam contohnya kita bagi situasi di mana pelajar-pelajar duduk dekat dekat bahagian atau apa tu a uh, pang apa bus, bus, stop sebagainya so ada ada orang lain yang musik dia buat pelakon bunyi dan sebagainya yang agak menyenangkan nah, itu pun boleh ada satu case tu dia sampai tahap dia buka seluar daripada jauh ditunjukkan nah, tu pun ada juga uh, so benda ni um, pun kita boleh tuduh seksyen ha, tu pun salah satu bentuk gangguan seksual ha, banyak juga perempuan-perempuan pun ada ya antara perempuan ke perempuan gangguan seksual pun ada berlaku eh ha. bukan saja lelaki yang perempuan tapi perempuan ke perempuan pun ada so ada setengah pelajar perempuan dia tak suka benda ni ha, tu maknanya pelajar ni boleh buat uh, report polis ha. so be hati eh mana maknanya pelajar-pelajar perempuan -pelajar -pelajar uh, jangan buatlah sesuka hati walaupun ialah kadang-kadang tak -kadang mengusik kawan sebagainya tapi ada setengah orang dia tak, dia tak, dia tak, tak suka benda ni ha. okay alright next lagi Okay, ha, ni yang paling ketara, yang paling agak heavy sikit lah, buang bayi okay? ataupun dia menyembunyikan, menyembunyikan ataupun dengan membuang bayi ke kanak tu sebelum ataupun selepas masa dia bersalikan, ada yang gugur, mana ibarat gugur anak lah ha, so ni penjara tempoh 2 tahun atau denda, tengoklah kalau budak tu masih dah meninggal kita boleh tuduh bawah 302 lah alright, okay next hmm. okay ni antara masalah, antara statistik atau kita boleh nampak lah um, dia ada perikatan lah, okay so mungkin apa yang boleh saya suggest sekarang contoh eh bila adik -adik, uh, ada adik ada kawan-kawan ke ataupun adik sendiri kita kalau cuba elakkanlah perkara ni berlaku bila ada di kalangan kita ataupun yang mengalami apa boleh panggil mengandung uh, di luar apa ataupun sebelum berkahwin okey adik, adik jangan takut first jangan takut dulu maksudnya lepak aku mengandung contohnya kita faham kadang-kadang setengah kes dia suka sama suka ada yang setengah kes memang dia dipaksa ataupun dia kena buat oleh someone okay. But kita banyak kaedah dia first kali kita kena, kena maklum dekat orang yang terdekat pada kita, orang yang ataupun parents kita sendiri ha, benda ni kena cerita sebab dia soal tentang apa orang kata apa masa depan tu zuriat yang kita kandungkan tu ha, so banyak banyak cara ataupun sebenarnya bila contohnya bila kita tak kenal siapa yang buat kita ni kita akan tunggu sampai dia lahir dan bila bayi tu lahir kita akan uh, apa jabatan kimia akan uh, check lah siapakah empunya uh, bapa kepada anak yang dikandungkan tu atau dilahirkan tu uh, so kalau contoh ada setengah tu dia takut dia dah mengandung takut so dia nak gugurkan kalau boleh jangan buat benda tu lah ok ni kita pesan-pesan lah pesan-pesan ingat kepada kawan, -kawan ataupun siapa sahaja yang kita kenal kalau boleh Uh, jangan sampai tahap Menggugurkan ataupun kita buang bayi tu Banyak tempat-tempat Yang kita boleh salurkan okay? Di JKM, di hospital pun ada Tempat untuk meletakkan bayi Ataupun bila anda mengandung ataupun lahirkan hospital Cari ibu dan ayah Angkat tu kalau anda tak nak jaga uh, Tapi nak tak nak kena maklum Juga kepada family, mak ayah Mak ayah kena tahu benda ni uh, Ni bagi mereka yang termengandung Ataupun di sebelum berkahwin lah Alright. Okay, next. Okay, ini antara kata akhbar. Eh. Okay, next. Sampai bayi tu meninggal. Eh. Sian. Baik, ha, ini pun salah satu juga bentuk uh, jenayah seksual. Tapi kita dalam konteks uh, uh, handphone ataupun alat komunikasi. Contohnya laptop ataupun komputer dan sebagainya. Okay, pornografi ni dia salah satu kaedah, satu uh, satu jenayah di mana dia menyimpan dia mengedar atau mengakses apa-apa bahan lucak okay? dan mereka ni boleh dihukum penjara boleh sampai diketau atau denda atau kunjung sekali okay. so benda ni memang memang kalau boleh dielakkan jangan sesekali cuba mengakses sebab kita di, di Bukit Aman eh, kita ada satu, satu unit khas okay? mereka ni boleh detect individu eh, yang mana yang mana mengakses, menyimpan, the safe simpan benda tu dan, dan dia pun nak cuba edarkan kalau ada setengah orang ni mereka ni suka apa ketage simpan gambar ada handphone sebab handphone pun kalau contoh anda ada delete SKM boleh delete balik tau benda ni ha. so kena ingat eh pornografi ni pada saya sangat walaupun dia satu ibarat macam satu uh, konteks penyakit psikologi okey a uh, dia panggil silap, apa apa dan sebagainya pornografi ni dia macam ketagihan pada dalam bidang apa seksual ni dalam apa nak access internet ni kan so dia ada satu external yang agak berat juga eh dan agak membimbangkan juga dia lagi di bawah umur sebab ada case satu case tu budak 8 tahun dia dah cipta uh, dia dah dia, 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 belajar dia belajar uh, macam mana nak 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 ada account Twitter WeChat dan sebagainya so dia buka benda tu dan dia sampai tahap dia dah buat group group yang melibatkan macam ni lah. So dia sebarkan video-video gambar, tapi bukan gambar dia, gambar orang lain. So dalam ahli grup tu adalah orang yang dewasa. Mainkan budak 8 tahun sebagai admin grup tu. Uh, dia panggil grup tu SEX sebagainya lah. Uh, so antara budak 8 tahun eh. So agak ketika lah. Ada juga sampai dia berkomunikasi, sampai buat tayangan apa, share video dan sebagainya. Dia, dia dia dia, dia, kes ni bermula bila mereka main apa PUBG eh. Saya pun tak pernah main video game sebagainya. Uh, so video game PUBG tu, PUBG kot saya rasa. Uh, okay so um, benda tu dia start dari situ. Dia main video game. Dah 8 tahun ni dia main video game so dia berkenalan dekat orang kat komunikasi tu dan dia dia berhubung sampai di luar daripada game tu. Maknanya dia chat di luar lah pada whatsapp ataupun telegram kan. So benda tu sampai tahap macam tu lah. Uh, right. Okay next tengok apa lagi dia saya okay, pun tak Okey, ini okey, ini salah satu kes yang baru dalam tahun 2018 ke 2017 saya ha, sampai. Ah ini seorang uh, dia ni adalah dipanggil cikgu lah, cikgu, cikgu teacher dan juru foto. So, yang ini saya pernah terlibat a uh, dari segi bantuan tu uh, mangsa. So, mereka ni jenis individu yang mungkin dia cakal panggil saya tak saya. Dia sebenarnya dah dah tak dah, dah meninggal kot sebenarnya dia dia, dia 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 dituduh di Britain dan kita bantu pihak sanalah. So, Uh, untuk menangkap sebagainya lah. So benda ni berlaku sebab dia menggunakan kanak-kanak di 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 pusat-pusat ibadah untuk dia dapatkan uh, maklumat ni lah macamnya contohnya gambar sebagainya so dibantu dari segi bajikan dia ajar sebagainya ni antara contoh yang kita boleh jadikan sebagai panduan lah alright uh, setakat ni ni ada lagi sebenarnya ada satu case tu dah dah benda meninggal lah okey tak dewasa orang tua ni dia suka kanak-kanak so dia panggil mereka yang berada di ladangan ni yang dekat jalan lorong taip baju taip sebagainya so dia panggil budak ni datang ke rumah dia dan dia suka tengok dia ambil gambar dia ajak dia belanja yang cari yang terbaik dia dia punya ni dia upah orang kanak-kanak tu dengan main handphone so budak sukalah so dia ambil dia dia tengok mandi mandi dalam keadaan bogil dia ambil gambar sebagainya uh, okay, okey itu satu satu yang saya dah saya sempat ber bertemu bal dengan suspek tu tapi malangnya usia dia tak panjang dia pun dah tua so hari contohnya macam hari saya, saya setelah ini saya jumpa dia selang dua hari lepas tu saya dapat kabar beta, dia dah meninggal meninggal di penjara lah alright satu kes yang agak pada saya agak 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 sangat berat lah zaman sekarang sebab kanak-kanak bayangkan usia 8 tahun dia dah mula dengan aktiviti macam ni eh. alright next Tengok apa lagi? Okay. Ah, okay. ni yang saya nak fokuskan lah. Ini mungkin pada adik-adik yang sekarang menonton ni mungkin bukan ketika kanak, kanak tapi kalau ada adik, adik ada adik perempuan maupun lelaki yang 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 adik sekarang ni so ini pesanan untuk mereka lah okey yang tu, ini sejarah segi, jadi sejarah, undang-undang eh mereka kata kanak, kanak itu yang lama yang yang pertama tu yang dah lamalah lah kanak-kanak dan orang muda yang terbaru tu kita baru pada tahun 2017 masa tu tak saya apa uh, timbalan speaker sekarang di Dewan Rakyat ni uh, okay, Datuk Azalina kot saya dan uh, masa zaman dia jadi menteri di apa dapat dapat menteri okey dalam undang-undang so dia dia tubuhkan akta -ak keselamatan sektor kanak-kanak so kita <Tut> pada tahun ni dulu kita gunakan section 354 bila bakunya cabul dekat kanak so kita gunakan section ni ni section ni tujuan dia kita nak mempertahankan ataupun kita nak memberi keadilan yang sebaik-baik se sehebat se -sebaik, se -sebaik, seadil-adilnya eh kepada Uh, pelaku tu yang juga anak-anak ni sebab bayangkan ada setengah seksyen tu hukuman yang ringan sangat Okay, so kita kalau boleh sampai tahap dia penjara dan dia kena sebat dan sebagainya ni kalau mungkin ada adik semua boleh tengok lah uh, boleh layari internet type je akta kanak-kanak tahun 2017 ada peluang okay so boleh tengok dia segi cara detail je lah lebih lanjut right next kalau definisi kanak-kanak okay kita tahu seorang yang di, yang di bawah umur 18 tahun dalam segi posisi cadangan lah. Okay, alright. Itu contoh ni lah. Okay, lain next. Okay, okay. Dan tu mungkin anda tak tahu apa itu amang seksual eh. Okay, uh, amang seksual dipanggil uh, dipanggil amang seksual fizikal ni adalah menyentuh bahagian kanak-kanak dan membuat seorang kanak tu menyentuh bahagian badan orang itu dan ataupun bahagian badan mana-mana orang lain. Maknanya dia mengajar ataupun dia menyuruh orang kanak-kanak tu menyentuh. Itu dipanggil amang seksual. Uh, secara fizikal bukan fizikal pula maknanya dia menggunakan bunyi isyarat ha, menunjukkan objek ke ataupun video sebagainya okay, kepada apa kepada kanak-kanak ni aa, tu beza dia, kita tuduh dia di bawah section 14 ha, atau kalau saya cakap kanak-kanak 2017 okay, penjara maksimum 20 tahun dan juga berdekatan sebatan kalau ikut kita guna section yang sebelum ni 354 aa, agak ringan sikit kan, kita dah tengok tadi kan okay. yang tadi amal bukan seksual maknanya dia gunakan objek sebagainya, isyarat dan buat kanak-kanak tu uh, apa dia mem, sampai memeransang kanak-kanak tu lah ha, uh, so ni section yang bawah lah amang perkara secara fizik, bukan fizikal eh ok alright next Okey, ini antara section yang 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 kita uh, detail lah banyak dari section seksyen 4 hingga section 10 fokus dia pada pornografi kanak-kanak okey penjara tidak kurang 10 tahun uh, dan tidak melebihi pada 30 tahun okey ini ini yang saya terangkan tadilah pasal kanak-kanak uh, tu alright so yang tadi yang first pornografi tu kan. Ha, yang kedua section 11 hingga 13 atau kanak-kanak ni pengantunan kanak-kanak. Okey, mengantun kanak-kanak maknanya dia dia mengajak kanak-kanak tu buat apa ah uh, right, okey. Dan yang ketiga tu amal seksual tadi, maknanya dia ada bersentuhan secara fizikal dan juga hubungan amanah. Maknanya ni dari segi uh, contohnya seorang ayah dengan uh, ataupun pengasuh ha, dia yang ataupun yang sepatutnya menjaga amanah pada anak ni ha, dia ada berkait rapat lah situ Uh, so dia dia yang melakukan uh, apa uh, seksual tu okey alright okey next ada lagi tak yang kata okey ini jenayah yang seksual terhadap kanak-kanak eh ini dari segi statistik yang kita lihat eh peningkatan agak ketara eh sebab uh, kalau ini ini yang, yang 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 tahun sampai 2016 kalau ikut saya pun tak sempat nak ni dia sampai tahun 2020 pun dah terlalu tinggi uh, yang lagi perempuan lah especially, kadang-kadang lelaki pun ada. Ada satu case tu di mana dia mengajar budak tu sampai tahap budak tu ketagi ha, so benda ni, ini salah satu yang agak serius jugalah so dia peningkatan, berlakunya peningkatan yang ketara eh. so saya harap kalau dapat cuba maklumkan lah. jaga didik anak, anak supaya setiap boleh kalau boleh apa yang berlaku kat sekolah tak kira di tadika ke ataupun di rumah pengasuh ke kita tanya dia, adik tadi hari ni belajar apa, hari ni buat apa Uh, tadi dekat sekolah belajar apa so benda tu kena kena, kena cerita sebab kadang-kadang ni dia benda ni berlaku bila suspek tu dia ada buat ugutan contohnya jangan cerita kalau cerita nanti so budak takut rasa takut uh, sampai pada tahap ada yang sampai bertahun-tahun eh dia stres benda ni dia diganggu oleh jiran dia ada juga jiran tu dia sampai ugut dia sampai dia stres sampai dia tahap dia nak bunuh diri uh, mana dia dicara dia ketuk kepala dinding uh, so benda ni pada saya agak agak, agak agak serius juga lah okay, terhadap kanak-kanak ni so ni yang terbaru lah okay alright next lagi alright uh, so ni kita nampak eh, ni satu contoh apa uh, satu iklan dibandingkan predicted in my phone maknanya tu sebab kita kena lihat eh kita kena tahu eh zaman sekarang ni uh, handphone ni bu bukan zaman kita dulu macam masa saya masa saya kecil masa saya zaman saya belajar ni saya start ada handphone waktu saya umur dalam 18 tahun lepas saya SPM masa tu saya tengah buat uh, belajar dalam bidang matriculasi 18 uh, tahun terima baru saya itu pun buat ada kad, kad apa sim card dulu tau uh, baru, baru saya ada handphone bila saya dah masuk universiti tahun saya 20 tahun so bayangkan zaman sekarang ni umur baru 5 tahun dah ada bagi handphone 4 tahun pun ada, 2 tahun pun ada sampai jadikan dia tu handphone dia so Mungkin kita kena faham ya betul uh, kita nak mendidik kanak-kanak tu daripada usia awal dia Tapi cara didikan tu kena ingat sebab kita jangan sampai tahap kanak-kanak tu membesar dengan handphone bukan dengan kita Dia belajar semua daripada handphone, cara nak, nak apa semua, semua daripada handphone uh, So silap kita lah sebagai mak ayah kalau boleh cuba kita elakkan lah benda ni berlaku uh, right? Okay tengok apa lagi next Okay, ha, ni kesalahan yang ni segi ni, ni ha, tu tadi dari segi jenayah seksual so tak ada kanak yang ni pula dari segi penderaan kanak-kanak So normally benda ni agak serius juga dia berkait rapat juga dengan seksyen 33 iaitu kekilasan rumah tangga tadi tu Okay, dari AKRT tu So benda ni berkait rapat lah Contohnya ada satu kes tu memang dia berdira sampai tahap dikunci dalam stor, dikunci dalam bilik So sampai tak makan sebagainya Okay, Syaitan ni dia bila ada satu check ni sebab dia, dia syaitan yang tiga satu kurang satu kurang A ni apabila benda tu berlarutan daripada dia dari kecil sampai dia besar uh, okay. so kita akan tuduh dia mengikut beberapa kali dia dera uh, dia sama ada secara fizikal, emosi maupun uh, dari segi seks pun ada alright okay next ni contoh eh, contoh penderaan uh, kanak-kanak sampai tak macam ni antara yang kita perolehlah okay next Okey, yang ni section 32 kita kanak-kanak ni kanak-kanak tidak boleh digunakan untuk mengemis dan sebagainya. Maknanya kalau kita lihat sekarang, sekarang ni ada di kalangan mak ayah kita menggunakan kanak-kanak ni sebagai modus operandi dia untuk dia mendapatkan keuntungan. Contoh dia macam dia dia ada dari tahap tertentu lah sampai dia kita minta dia bekerja sendiri. Ah okey. So benda ni tidak boleh. Okey, sebab kita boleh kena denda RM5000 ataupun penjara lebih 2 tahun ataupun kedua sekali. So benda ni ada pernah berlaku juga. Dia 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 ada team dia sebagainya. Dia so dia mengupah kanak-kanak ni yang bawah umur ni dia pergi a uh, kutip duit ibarat kata menerima lah uh, setelah tempat tu so tak boleh sebenarnya. Ha uh, okey. Ni tapi tak banyak lah kes ni tapi ada. Alright, di Selangor pun ada ni kes ni. Alright, next. Ah uh, ni contoh eh. Contoh kanak-kanak menjadi pengemis uh, ada eh. Di KL banyak kan. Yang ketiga, yang seterusnya ni uh, sesi tiga-tiga atas kanak-kanak ni, dua, dua, satu ni membiarkan kanak tanpa pengawasan. Okey, yang ini pun ada juga. Contoh eh, situasi yang berlaku di mana mak ayah ni bekerja sampai ke malam. Pagi, siang, malam tak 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 kata apa, tak tak berhenti kerja apa tak tak berhenti ataupun dia bekerja sampai bila anak dia besar ada satu kes budak dalam rumah tu umur 9 tahun paling tua yang paling muda dalam beberapa bulan usia dia uh, so benda ni pun kita jika ada report berlaku mak yang tu kenalah lah ha, dia biarkan kanak-kanak tanpa pengawasan ataupun yang berpatutan lah ha, sebab yang penting memang tanggungjawab seorang ibu ayah untuk mengawasi pastikan contohnya bila kita ada anak kecil kita bekerja dengan siapa kita kena hantar sama ada ke ataupun pengasuh dan sebagainya okay alright next ada hmm, lagi okay next ada lagi okay ni contoh gambar lah ha benda macam ni pun kita boleh lihat eh. Ha, contohnya macam isap rokok pun, ha, pun dia pun ada juga bila cikgu report ha, budak ni isap rokok pun ha, mak ayah ni memang ni lah boleh kita tuduh dia lah tapi kita boleh buat proses perbincangan pada ni sebab tu didikan sebenarnya. Alright, okay, next. Ah ha, ini antara statistik ataupun kekerapan pelajar-pelajar yang kita lihat kebanyakannya media mana yang digunakan. Ah ha, ini yang statistik sampai 2016 yang saya dipahamkan sekarang ni ig yang paling tinggi, ig, uh, wechat dan satu lagi tiktok pun ada tiktok pun ada juga eh uh, dia kekerapan ataupun dia punya link dia antara macam mana dia boleh starting dulu benda ni uh, whatsapp jarang kadang-kadang guna, ada bila tujuan untuk kelas sebagainya kan, facebook jarang wechat uh, ataupun uh, twitter dan juga ig, ig paling banyak jugalah sebab kebanyakan kanak-kanak zaman sekarang ni yang mana sekolah dengan seorang ni dia dah ada handphone dah ada buka akaun IG sendiri ha, tapi kita macam kita orang dewasa kebanyakannya untuk berniaga sebagainya kan ha, so benda tu penting lah bila saya nampak statistik umur 8-10 orang memang tinggi kes ni banyak okey alright next Ah ha, ini antara langkah-langkah yang kita boleh mungkin ada soalan yang menanya tentang langkah-langkah cara langkah-langkah terbaik untuk kita nak selamatkan kanak-kanak ni daripada berlakunya mangsa sama ada seksual so dan sebagainya. First kali kita kena bercakap dengan dia. Kena sentiasa cerita. Setiap hari kena cerita dengan anak-anak ni. Dan kalau yang ada adik-adik ni yang ada, adik, -adik, ni, yang ada adik, adik perempuan jadikan sebagai kawan baik. Yang mana ibu-ibu jadikan dia sebagai best friend kita. So ada dia kena cerita. Apa yang berlaku? Ha, okay. Kemudian yang kedua, kita buat pencegahan. Kita bagi tahu dia. Contohnya, okey, benda tak boleh. Benda tak boleh. Uh, contohnya dia tak boleh. Ada setengah sebab kita uh, contoh eh, kita bagi istilah kadang-kadang mak, mak ayah ni menggunakan istilah contohnya bahagian kemaluan lelaki disebut burung. Kalau bahagian kemaluan perempuan disebut bebet. sebagai ataupun apa? Saya pun tak ingatlah. Ha, uh, dia punya istilah, -istilah dia. Okey, so benda ni kita bagi tahu. Uh, kalau ada orang lain usik, tak boleh benda ni. Okey. Kemudian kalau yang kedua kita yang ketiga ni kita boleh lihat tanda-tanda dia. Macam contohnya nampak dari segi perubahan fizikal, emosi dia tiba-tiba uh, dua tiga minit nampak budak tu diam, senyap, tak bicara, makan pun tak nak, uh, fizikal pula nampak ada berisi, uh, so benda ni kita kena tahu, kita tengok ambil tahu. Uh, okay. Yang ketiga keempat, tindakan dan tanggungjawab. Maknanya kena lapor lah segera, jangan simpan kita walaupun okay, contoh ada setengah kes ni mak bila ini berlaku tentang sumam haram lah, bila bapa tiri ada mengusik cabul anak anak yang ni lah okay. so ada setengah tu bila dia cerita kat mak dia, mak tak percaya sebab dia sayang dia terhadap suami dia kan yang baru iaitu bapa tiri kepada mangsa ni lah so bila ada berlaku sisi si, faham kat situ so kalau anak dah selesai sebagai seorang ibu ni ha, macam mana so kita nak tak nak sebagai seorang ibu ataupun ayah yang men, yang mendapat maklumat ni kita kena buat selidik lah, buat kajian, bertanya ke sebagainya sebab normally penjenayah ataupun si pelaku dia tak akan mengaku yang dia buat ha, itu normal lah dalam, dalam dalam semua benda perkara jenayah tak kira jenayah apa sekalipun, dia tak akan mengaku yang dia buat ha, kalau mengaku tu bagus lah okay, alright okay, itu antara yang lain dan ini mungkin yang lampau langkah ni uh, satu lagi kena terangkan eh, uh, kat anak-anak ni sentuhan selamat dan tak selamat mana yang boleh berakai sentuh, yang mana tak sentuh Uh, so benda ni kena cerita dekat anak-anak so benda ni masih boleh boleh search kat youtube ataupun sentuhan selamat ada banyak kot video-video tentang perkara ni so asas adik-adik boleh dapatlah benda ni maklumat ni sebagainya dekat dekat dalam internet eh sebab biasanya mudah benda ni okay baik uh, cuba tengok next ada apa lagi alright okay baik kesan buruk terhadap masalah seksual di remaja eh kita tengok benda ni pada saya sangat penting lah okay First lagi tentang perempuan akan melakukan ketagihan seks. Memang pada mulanya bila pelajar perempuan terkena first dia kena usik oleh boyfriend dia. Dia, dia kan dia rasa macam benda ni macam ni, macam apa? Macam tak selesa. Tapi bila benda tu rasa dia lama-lama dia akan rasa seronok. Ha, ini memang akan berlaku. Bila ketagihan seks ni ada ya, bukan saja lelaki saja malah perempuan pun ada ketagihan seks ni. So agak ketara lah okey ah ha, begini. benda ni. So yang seterusnya dia sikah yang tak diundang. Maknanya bila kanak-kanak yang berusia tujuh, tiga bangga tujuh belas tahun ni peratusan dia tinggi kan. Ataupun dari segi uh, kebanyakannya ni kes-kes ni uh, mengandung mati dalam kandungan kat anak, anak tu ataupun kat anak, anak tu digugurkan ataupun anak, -anak tu di uh, keguguran. Uh. So benda ni bila kita cerita tentang soal mengandung ni dia tak kira usia maksudnya bila kita start dia pelajar anak, anak perempuan ni dah akhir balik nah, ha, tiga belas tahun paling minimum lah usia dia so bila berlakunya kandungan tak diundang ni kami tak diundang ni dia akan memberi kesan yang sangat teruk pada sistem reproduktif remaja sendiri atau dalaman pada Islam ok uh, sebab benda ni kita tak kita tak kita tak apa kata pun tak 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 jadikan sebagai sebab orang yang yang berkahwin lain beza dengan yang mana yang belum berkahwin. Uh, so benda ni sangat serius sebab saya ada saya ada fokus tajuk sebab juga ada juga sebenarnya. So tapi saya tak ada fokus sangat pasal ni kesan uh, remaja ni sebab dia ada berkaitan dengan penyakit kelamin. Uh, okay penyakit-penyakit yang berkaitan dengan kelamin ni banyak sebab contohnya paling common lah bila contohnya kita tak tahu yang suspek tu ada AIDS dada sebagainya. Ha, uh, yang ni eh penyakit jahitan kelamin ni dipanggil STDS eh. Okay remaja-remaja memang risiko tinggi kurang info. Kalau benda ni sebab kenapa boleh berlaku sebab kerana kurangnya informasi ataupun pengetahuan. So ada adik, adik saya sarankan kena banyak membaca kalau boleh tahu penyakit-penyakit tentang diri sendiri. Tak kira apa je saja, saja bentuk penyakit. Okey. Bila ada setengah kes tu uh, sampai tahap ketagihan tu yang saya cakap tadi, so jadikan sebagai satu kehidupan seks dia dia ada satu kes sebab saya, saya, pernah saya, saya, saya ada, satu kes budak ni dia, dia dah kena dengan bapak dia kerap kena dengan bapak dia sampai mak, mak tak tahu so dia sampai dia jumpa boyfriend dia dan dia bertukar-tukar pasangan umur dia tak siap saya masa saya bertemu uh, buat sesi kaunseling hari tu umur tak saya dalam 16 tahun ha, bayangkan dia kena dia masih di usik form 1 ha, 3-4 tahun yang berlalu lah start daripada usikkan daripada ayah dia sendiri ha, itu semua marah lah so mak tak, tak tahu kan di segi biologi, remaja perempuan lebih terdedah lah Di segi struktur organ genitalia ni mungkin adik-adik boleh boleh sesak lah. apa benda yang spesifik lah Remaja terutamanya lelaki, mungkin lambat dari segi dapat Kalau dia contoh yang remaja lelaki pun ada juga berlakunya pakai kelamin ni ah uh, So bila contoh, kita tak tahu kan, kita tak tahu pelaku tu ataupun individu yang yang buat seksual dengan tanda kita ni tak tahu dia ada sakit apa so benda ni sangat serius eh, ada kajian yang dibuat oleh sahabat saya tentang penyakit kelamin ni so dia fokus masa tu tentang luar tabi'i so maknanya mungkin di kalangan pelajar lelaki aa, ada eh so benda ni sangat serius Okay, so adik-adik kena kerap membaca dan kena tahu alright okay next tengok apa dia ok tips selamatan diri baik uh, tips ni lebih kepada tentang cara kehidupan kita lah uh, so adik-adik first kali jangan pamer seelaknya kurangkan gambar peribadi secara overall lah Sang orang tu dia suka nak tunjukkan seksi sikit sikit badan ke ah ha. so itu bahaya so benda ni boleh membuatkan bila kita tak tahu siapa yang layari internet contohnya macam Facebook kita IG kita, kita follow je ataupun kita add je kita proof je kawan-kawan yang follow kita yang kita tak tahu latar belakang ni siapa ha. so diorang ambil kesempatan tak nak benda ni kadang ada edit sebagainya yang kedua jangan pamerkan password, normally kita gunakan macam contohnya IC ataupun nombor lahir-lahir ataupun nombor yang common dengan kita ha, so benda ni kena elakkan, sebab bila kita terlepas, kita terlupa nak padamkan kita punya Facebook ataupun dekat handphone, bila orang lain ambil, habis okay, yang ketiga ni yang tak dilam, kereta video tidak keluar dan dengan orang yang tidak dikenali, kalau boleh cuba elakkan sebab saya dapat 2 3 case contohnya bila dia stress kat rumah dia berchat dengan kawan dia dan dia keluar tanpa pengetahuan uh, mak dia, family dia. So dia jumpa orang yang tak kenali. Okey, sebab benda ni saya rasa banyak dah berlaku, especially di kawasan bandar lah, di luar bandar ada tapi mungkin mungkin ah uh, mungkin dia orang tak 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 kata apa tak tidak sangat tapi di bandar ya. Yeah. Okey, bayangkan setiap hujung minggu sampai ke malam saya rasa, 12 malam kalau kita perasan, saya pernah one way, pernah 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 berjalan waktu malam saya pergi ke pavilion ke Mid Valley ataupun sekitar dengan tu apa apa jalan ke bintang saya tengok kanak-kanak tu seusia 16 tahun 15 tahun memang style dia kita boleh nampak oh, ini dah matang cukup matang sebagainya tu ada keluar so kalau boleh elakkanlah okey jangan jumpa yang sesungguhnya tidak tunjuk nombor handphone rumah atau pada rumah okey uh, Benda ni ada berlaku eh, sampai tahap dia kaji, suspek ni kaji mendalam tentang siapa kat individu ni, ni target ni. Okay, dia jumpa kat mana, handphone kat mana, kau boleh cuba elakkan, dedahkan. Setengah orang mungkin aa, nak gunakan untuk menjual produk ataupun dia sebagai jual nombor handphone sebagainya. Tapi ada setengah orang mengambil kesempatan. Uh, so kita berhati hatilah Okay, jangan, okay yang, yang paling penting eh, aa, kalau boleh benda ni saya berkait dapat tentang Contoh eh, ada setengah orang suka bila setiap dia, dia, dia online dia online eh, dia online ataupun dia post kat Facebook, dia akan check in check in ni. Contohnya ayat dia, saya sunilah malam ni dia check in tengok tempat tu alamat rumah dia ataupun kawasan tempat tinggal dia so benda ni kalau boleh kita elakkan dan jangan buat kalau boleh aa, sebab ada pun kanak-kanak berlaku buat satu faktor juga berlakunya jenayah seksu ni ataupun berlaku jenayah ni bila kita terlalu publish kat orang contohnya aa, aku ada kat sini contohnya aku ada kat sini kat kat Valley, kat pavilion so kita tak tahu siapa yang follow kita, siapa yang yang yang, yang jadi kawan kita dalam Facebook. Kita sekarang tak kenal. sekarang semua tak kenal. Kita buat kita prove je sebab kita nak namakan sebab niat kita nak namakan follower, niat Nama kita nak namakan kawan. Tapi sebenarnya niat orang tu ada lain. Contoh ada berlaku masa uh, tak saya pelajar ni dia check in dan dia pergi apa uh, berkeluar dengan seorang diri dekat uh, salah satu pasaraya di di KL lah. So suspek ni dah bukan rakan rakan kenalan di dalam dalam chatting Facebook. So sampai dia follow benda ni, dia, dia turun dia pergi kejar budak ni tapi dia, dia tak dia tak dia tak kejar sampai nampak dia kejar, dia cuma follow belakang dia tengok mana budak tu pergi. And then sampai tahap di satu kawasan tu uh, dia dia macam pasar raya kan dia kalau kita lonely seorang kan dia berjalan sampai tak dia ada bilik-bilik ada macam laluan dalam kan. So dia tangkap budak perempuan ni dia buat benda yang tu dia, dia dan sebagainya di dalam dalam laluan yang agak sunyi lah so kalau boleh nak jalan kita faham kanak-kanak atau remaja ni dia orang suka happy-happy nak shopping ataupun nak keluar Satu saja nak keluar berkawan kat baby dan sebagainya kan kalau boleh biar jalan beramai uh, dan kalau boleh duduk kawasan yang agak ramai orang contoh kalau kita nak duduk kursi jangan duduk kawasan yang sunyi ataupun yang tak ramai orang duduk kawasan yang ramai orang at least kurang-kurangnya bila kita diganggu atau kita diusik oleh orang yang kita kenali ataupun contohnya tiba ada orang musik kita di belakang sebagainya uh, kita boleh berjerit dan kita boleh selamatkan diri dan orang lain yang sekitar tu boleh nampak benda tu uh, so yang penting ni pak, benda ni pernah berlaku eh uh, so jangan sesekali check in, istilah faham eh, setelah check in tu maknanya dia setiap kali sampai tempat dia akan check in dah okay. uh, sampai sini, ya, uh, rasa sunyi lah kat rumah tak ada siapa, mak ayah balik kampung uh, so bila orang ni, ada berlaku eh, berlaku memang ada berlaku kes okay, so macam tu yang seterusnya tidak menyedari website pornografi ya ni betul ok kalau boleh jangan sesekali adik-adik semua layari website kita faham benda ni kadang-kadang remaja ni dia tak tahu hukum hakam ataupun dia punya kemahuan seksual dia kadang, -kadang kita nak ni saya direct terus eh, kalau nak bercerita ni sebab pengalaman saya sendiri berhadapan dengan mangsa kenapa dia kena sebab kerana dia kerap menonton video lucak sebab dia ini benda tu. so dia tak dia tak dapat ni lah. So dia kerap ni. Okay. So dia jadi dia buat ni sendiri. Okey, ada juga benda ni. Okey. Tidak cheki dengan orang asing atau tidak dengan yang ni penting eh. Dan jika rasa tak selesa, say no. Everything say no. Jangan cubalah kalau ada orang nak kenal, sorry, ya, kita buat ataupun block. Ada WhatsApp orang tu so kita tiba ada WhatsApp kita, ada WhatsApp kat kita, kita terus block, kita terus block. Okey, sebab kita tak tahu siapa. Dan ada juga apps kan di kalangan kita apps tu kita boleh detect siapa orang dia kan. Tak salah saya apa nama apps. Kalau orang call kita boleh detect ha, ni siapa orang dia. Ha, cuba saya download lah ha, Dia punya Saya satu pernah saya buat, uh, saya, buat saya pun pernah buat prank Kadang-kadang kata prank lah Saya saja buat Buka uh, ke WeChat Tapi saya guna nama orang lain lah So saya buat WeChat Saya chat seorang perempuan ni Dia pelajar sekolah Dan dia memang Kerap saya tengok Dia banyak terdedah Dengan gambar-gambar yang agak uh, Tidak baik Maknanya dia terlalu menunjuk uh, Apa Dia punya badan sebagainya So saya saja usik dia kotan dia tinggal Di kawasan Tempat saya bekerja Di syaklam ni lah dia okay, semalam ni dan saya cuba jumpa dia berhubung dengan melalui uh, lepas saya check dengan tu saya tukar nombor telefon dan uh, bertukar nombor telefon so kita berjumpa kat situ saya datang saya dah sembah kat situ so saya nampak budak perempuan ni datang dia time tu datang dengan kawan dia berdua ok bagus bagi dia untuk selamatan diri dia tapi saya jumpa dia saya cakap dengan dia dia dah kena prank kat saya sebab saya pernah buat benda ni dah, ni saya buat later eh saya dengan, saya dengan kawan dia saya buat saya dengan kawan saya saya buat benda ni so kita cakap dia adik jangan buat lagi macam ni sebab dia benda tu dia tak beritahu keluarga dia yang dia, dia keluar bagi minum dan bahkan waktu tu waktu persekolahan dan dia telah ponting sekolah uh, so benda ni sangat bahaya lah uh, okay. so kalau boleh adik-adik kena ingatkan pada adik yang sekolah bahkan pada adik yang belajar universiti pun ayah ada kalau boleh bergerak dalam berkumpulan jangan suka bersendirian bagi pelabih seseorang kita tak tahu rakan-rakan universiti kita tu siapa dan ada sekalangan dia terlalu offset contoh eh pernah berlaku individu ni dia diperhatikan daripada dia start sem satu lagi senior ni, dia follow tengok dia sampai dia follow facebook, ig sebagainya uh, memang ada eh sampai dia boleh dia, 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 tukar identiti dia sebagainya dia tukar nama so orang ni perempuan ni layan lah dan perempuan ni pula kerap meng, apa, kerap bersendirian di, di universiti so bila bila jumpa dah dia kenal, dia jumpa dan dia bawa lelaki tu bagi mungkin minuman dia kena ni, hayal sebagainya dia bawa ke hotel dan kena Uh, jenayah seksual kat situ, rogol lah actually okay so kita elakkan lah benda ni alright next uh, okay mangsa jenayah seksual apa yang perlu elakkan baik okay uh, mungkin ada ni uh, sebelum saya uh, ada AJK ada maklum kat saya nak cerita bila anda jadi mangsa uh, ni benda ni eh okay cuba next tengok apa berlaku okay first sekali nak buat laporan polis di mana contoh anda duduk area syalam. Kejadian berlaku di Sri kembangan Contohnya ada adik, adik kena, apa adik kena apa kena berlaku jadi mangsa jenayah seksual dekat Seri kembangan Lepas tu tiba adik dah dihantar kat syalam balik ke rumah. Tapi adik dah kena berlaku sana. Buat di, di mana balai terdekat. Mana balai polis. Kalau ada tempat office pun boleh. hospital, ataupun melalui MPV dapat MPV ke ataupun ni ataupun telefon SMS pun ada. Dia kita ada a uh, pada dia boleh buka lama web Facebook apa PDRM uh, macam mana kita nak nak berhubungi. Okay, ada SMS, ada telefon dan sebagainya. Email pun ada. So kat mana nak boleh senang je. So tak perlu takut. Alright. Tempat kat mana nak buat polis? To, kalau contoh berlaku di di sekebangan contohnya jangan sampai nak awak nak patah balik ke tidak. Buat je di laporan terdekat dengan rumah anda. So nanti ada pegawai yang akan yang akan datang daripada sikap ataupun sedang tu, uh, datang jumpa adik uh, so jangan risau kat situ, okay? alright, next okay uh, siapa yang boleh buat laporan polis? okay, baik anda sendiri sebagai mangsa okay. anda sendiri sebagai mangsa boleh buat laporan polis, jangan takut okay. ataupun keluarga terdekat adik kakak ke, abang ke, ayah ke, mak ke pun boleh buat laporan polis Okay sebab dia rasa macam dia dia, dia stress dia apa dia trauma kan sebagainya mungkin ha, okay, boleh. Rakan-rakan yang kenal anda yang rapat dengan anda contohnya rakan roommate ke rakan satu kelas ke sebagainya kalau di sekolah cikgu, kaunselor dan sebagainya dan mana-mana orang yang mengetahui kejadiannya contohnya bila ada satu kes berlaku eh dia di Rogol ke ah ha, di Rogol saya rasa di kawasan pengampungan dia macam kampung oh, pendalaman lah pendalaman dan dijumpai oleh seorang ustaz Uh, Ustaz lah, Tok Imam kot kat dalam kampung tu Waktu tu, waktu subuh Okay, budak ni lari Daripada kejadian tu dia lari Dia keluar tanpa seurat benang So bila, biasanya dalam kawasan gelap kampung kan di, di hutan, so bila Tok Imam tu lalu situ je, dia nampak dia kelibat Seorang ni, tanpa pakaian So dia berhenti, dia samakan perempuan ni ha, Okay, so dia samakan perempuan ni Dan dia sendiri yang bantu Untuk buat report, di situ juga masa tu Okay, dan sampai dia hubungi keluarga ya, Dia, alright faham eh, so siapa-siapa saja boleh buat report, tak kira lah anda sedara mara ke sebagainya, anda tahu benda ni, contoh ada satu kes yang terbaru yang saya dapat budak ni yang 8, 8 tahun ni dia melayari apa, uh, dia berchat dengan seorang ni secara seksual, so yang dapat detect tu adalah sepupu dia mana kakak, sedara dia lah so dia sendiri yang tengok, handphone tu, nampak benda tu, so dia yang sendiri buat report walaupun mak dia tahu tak tahu sebagainya, okay alright, next ada lagi tengok apa dia ada Okey, uh, perhatian eh. Sekiranya anda tadi rogol. Okey, ingat eh. Ni kalau boleh kita elakkan nak lah berlaku. Tapi kita tak, tak tahu wawak -wawak alam kan. Kadang, Kadang ujian Allah ni kuat. Okey. Dugaan datang bila-bila masa. So bila anda dirogol, jangan mandi atau bersihkan diri. Sebab apa? Kenapa se kami kami minta kalau ada mani sebab kadang-kadang pakaian yang kita pakai tu ataupun badan kita ni ada ada air mani ataupun cecair badan ataupun debu, -debu rambut ke atau sebagainya yang kita boleh jadikan sebagai bahan bukti terhadap uh, progol tu sendiri uh, contohnya kita tak kenal siapa dia ada satu kes eh, di dia, saya rasa di ni kot dia balik kerja so dia, dia tanya oleh empat orang kumpulan ke kebetulan uh, bahan bukti yang paling ketara tu handphone dia ada ada bercat kejap kot dengan lelaki tu so benda tu terjadi dan dia dipaksa dia sebenarnya bila dia ikut orang, dia macam naik grab lah dia ikut orang ni, dalam tu ada orang-orang lagi so dia terikut sampai ke satu tempat so dan dia kena rogol secara berkumpulan Alhamdulillah pihak polis dapat tangkap senang sebab kita dapat detik dari segi itulah dan yang lain-lain suspek tu melalui uh, siasatan lanjut lah oleh pegawai polis dapat sekali empat empat orang masa tu Terlain empat orang kot tangkap, so kes tu antara kes yang agak berat jugalah eh okay. uh, so benda ni penting eh so bila adik contoh adik kena rogol dan sebagainya kena dera ataupun apa a uh, kalau boleh elakkan daripada yang penting especially yang pada mereka yang kena dirogol lah a uh, okey kalau boleh jangan mandi dulu okey jangan bersihkan diri dulu okay. bawa diri tu mungkin teman sebagainya ikut okey dan tunjukkan pada dia bercelik kebanyakannya daripada hospital lah hospital akan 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 dapatkan maklumat ni dan pihak boleh akan datang akan ambil sikit uh, bahan bukti sebagainya lah okey baik right, next okey menangani masalah seksual remaja ah uh, okey macam mana kita nak tangani masalah seksual remaja ni cuba tengok eh, apa yang berlaku okay. first dari segi asas utamanya dalam Islam okey kita pisahkan tempat tidur Ha, mungkin ada soalan kot saya rasa mungkin okay, ada soalan yang tentang macam mana kita tangani kalau suam mahram ni kan. Okay first tajuk agak-agak umur waktu bila? Ha, okay, ada yang adik tahu lah. Okay. Usia bila kita nak pisahkan tempat tidur. Especially bila ayah ada adik, adik, anak perempuan. Ha, okay. Okay kita kena pisahkan tempat tidur. Jadi benda ni, benda ni sebenarnya kalau ikutkan uh, apa masyarakat di di luar ataupun di luar negara lah lain bukan di, di Malaysia saja ni. Mereka mengamalkan ni sebab bayangkan seusia bayi baru lahir dia dah dudukkan asing bilik asing sebagainya bagi kita je mungkin kita dan kita risau takut anak tu um, kita dengar sebagainya kan tapi diorang dah mula dah okay ini yang kedua larang anak masuk bilik maaf pak waktu bila tapi izin first sebelum surat subuh so kita tak tahu kadang masa tu ialah kita tak tahu mak ayah kita kat mana so kalau ni kena pesan kan anak-anak ataupun ni waktu bila yang kita kena uh, apa Uh, elak beritahu ke anak kita jangan masuk bilik tanpa izin yang kedua antara Zohor dan Asar kenapa waktu tu? Uh, okay. sebab waktu tu mungkin waktu tu tengah ayah tengah tidur ke uh, ataupun lepas solat Zohor kita tetik ke sebagainya waktu tu tengah tidur so kita nak elakkan supaya anak masuk hanya antara waktu dia dan juga sesudah solat isyak malah lepas isyak dan ke atas lah jangan sesekali bagi anak masuk ke bilik ibu ayah uh, mungkin yang akan terjadilah alright yang kedua dari segi taubat dan doa, doa lah. So ini antara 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 cara kita tangani di sini kita banyakkan berdoa lah supaya kita berdoa harap, -harap Allah lindungi kita selalu. Okay. Yang ke yang ke seterusnya dari segi hijrah. Kenapa saya kata hijrah? Uh, sebab contoh eh bila kita selalu sering diganggu oleh rakan pejabat kita contohnya ada setengah tempat tu dia kena kerap selalu diusik oleh kawan pejabat dia So sebagai individu yang menjadi mangsa ni, kita berbincang dengan uh, bos Kalau boleh ataupun Sesiapa yang kita percaya lagi untuk kita pindahkan Tugas ke mana, berhijrah lah Pindah ke tempat, supaya kita takkan berlaku bila -bila lagi Bahaya eh kalau misal kata kita kerap kena dan kita sering kena Ia akan mengganggu uh, Emosi dan psikologi Okay uh, So benda tu lah yang penting yang, ketiga, yang seterusnya, berduaan, elakkan berduaan. kalau contohlah Contoh ada bila kat rumah tu yang tinggal antara apa tu? antara abang dengan anak perempuan okey kejadian yang saya ceritakan sebelum ni saya pernah cerita pasal ada apa abang durogol adik dia perempuan tu dah sampai mengandung bila mak dia meninggalkan anak dia berdua dekat rumah Aa, mungkin kita ada percaya kepada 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 anak-anak kita ni anak, lagi, anak lelaki anak laki perempuan teman anak kan sebagainya tapi kita elakkan benda tu berlaku berdoaan doaan dekat rumah Aa, sebab benda ni boleh terjadi okey ini elakkan bercinta sebelum kahwin. Ha, okay. Sebab batu sebab tu kebanyakan saya melihatlah peratus ada juga ada kajian yang dibuat eh. Saya rasa saya terbaca kajian yang saya ingat kat mana saya baca. Dia membuat perbandingan ta, bercinta sebelum kahwin dengan selepas kahwin. Mana yang paling dari segi yang kata apa ha, hubungan tu kekal selamanya. Selama uh, ha, kebanyakannya yang bercinta selepas kahwin lah. Ha, okay. Ha, isu penting. Alright. Kemudian maha wanita dengan mahram maknanya wanita kena tahu siapa mahram dia. Dengan siapa tak boleh salam, okey, ni kena tahu. Dan yang seterusnya perbanyakkan puasa sunat, ha ni betul lah. Kalau kita puasa sunat, kita dah mencegah kita punya keinginan dia. Sebab contoh eh, contohlah bila waktu tu bulan puasa, kebanyakan orang jadi alim jadi baik bila bulan puasa je. Ha, tapi dia orang tak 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 boleh kata apa, tak boleh hilang ketagihan tu bila waktu bukan bulan puasa. So sebaiknya selayaknya ni untuk wanita lah mungkin dalam kita ya kita faham mungkin ada di kalangan pelajar kita yang yang tak dapat puasa penuh sebagainya okey tak apa itu tak apa dia panggil ABC kan okey Allah bagi cuti so sambil, -sambil itu kita cuba elakkan benda ni uh, ni pesan-pesanlah kepada kawan-kawan madam -kawan ke kawan-kawan nanti -kawan semua cerita benda ni dan yang terakhir kalau rasa tak tahan sangat tentang <laughs> masalah apa bila anda ada masalah seksual ni kahwinlah sebab itu je caranya kalau contohlah awak ada boyfriend dan awak cinta sangat kat dia dan sampai tak awak boleh tahap awak dah sampai ketagihan nak bersama dengan dia sebab terlalu cinta ha. so sebaiknya begitu kat family ajaklah kahwin sebab itu je yang yang, yang terbaik dari si Islam lah mengelakkan daripada jenayah ni berlaku ha, okay. Okay, kita faham sebab kita sebenarnya kahwin ni dia bila kita dah kadang setengah orang fikir bila kita mampu je kita kahwin, tidak ha, kita kena lihat, ha, kita kena faham dah konsepnya kahwin tu asal datang rezeki pada kita uh, mungkin orang tak tahu benda ni kan okay, itu je cara terbaik lah alright uh, ada lagi tak next kita tengok apa yang ada siapa ok alright saya rasa uh, mungkin ada soalan kot uh, ataupun mungkin ada pertanyaan ke mungkin saya rasa boleh boleh tanyalah, lah ataupun saya terlepas pandang ke nanti saya kita akan rokok balik ok ok, okay. mungkin Aziz eh ok Aziz boleh ni eh alright terima kasih Aziz Ah. Uh, ok Dengan, okay. Terima kasih kepada Tuan Helmi atas perkongsian yang begitu menarik. Banyak input yang kami dapat dari ceramah sebentar tadi. Antaranya ialah jenis-jenis jenayah seksual, hukuman yang akan dikenakan kepada pesalah, langkah-langkah atau tips untuk menjaga keselamatan diri dan juga cara cara untuk kita membuat laporan kepada pihak berkuasa dan bagaimana kita sebagai mangsa untuk menyimpan barang bukti. Sekarang kita beralih kepada sesi soal jawab daripada penonton okay. YouTube. Soalan okay. pertama daripada Puan Nurul Suhana Muhammad Nur Assalamualaikum Tuan, sekiranya kita membunuh atau mencederakan si pelaku seks kepada mangsa untuk mempertahankan diri Adakah nanti mangsa akan dijatuhkan kesalahan atas tuduhan tersebut? Okey baik. Okey Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey Adik Nurul Suhana eh tak ada tu adik ke apa kakak ke sebagainya. Okey baik. Uh, pernah berlaku satu ni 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 uh, dia, dia dari satu section uh, 100 kanusaan. Okey mana pun pertahankan diri. Uh, kejadian ni macam ni eh. Dia kita melihat dari segi banyak faktor. Okey contohnya bila ada si pelaku ni okey kita ni sebagai mangsa uh, sebaiknya jangan sampai tahap, bukan kita nak beritahu apalah kadang sampai kita nak bunuh diri kan paling kalau kalau berhebat pun kita boleh buat sekadar mencederakan si pelakon ni. Jangan sampai dia memeri sebab bila cedera tu kita tahu kenapa berlaku macam tu sebab kita nak mempertahankan diri kita. Ha, sebab ada satu section 100 ada 100 kanun saya ingat. Saya pun tak sempat nak share dia ada macam tu. Uh, cara sat, aa, macam mana tapi dari segi hukuman tu ada adakah mangsa ni dia tak hukum masa dia dia bergantung Maksudnya tak, tak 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 ada tak ada tak apa kata apa, apa tidak dia kesalahan halana sebab kita tahu keadaan tu kita keadaan tu waktu tu mungkin dia terdesak dan dia pun dia pun tak ada ke, apa kekuatan yang boleh membuatkan ni a melawan balik sebaiknya kita sekadar cukup untuk apa tahu a mencederakan dia Sekurang-kurangnya cedera mungkin sampai dia tak boleh bangun ke jangan kalau sampai membunuh tu aa, ada satu dan satu kes berlaku bila aa, pemandu ataupun pemandu wanita ni dia dicuri oleh apa si pelaku apa suspek ni melalui motosikal kan. So dia kejar lah sampai dapat benda tu dan rasanya ada tapi dah lama laku kes ni siapa tak ingat. Dah, pernah di-sharing kan oleh uh, IO yang pernah ni lah ambil kes ni. So uh, wanita tu tak ada apa-apa apa, -apa, apa uh, tudah dikenakan sebab sampai kita dia melanggar motor tu dan motor tu jatuh dan saya Suspek tu Ada yang Seorang tu Dia cedera Parah juga lah Haa Maksudnya meninggal pun Tak pasti ada tidak Saya pun tak ingat Tapi benda tu berlaku So sebaiknya Seandainya Seandainya kita Kalau kita elakkan benda lah Sekarangnya anda Di Jadi mangsa Mangsa gangguan seksual especially Cukup sekadar kita Mencederakan dia Sebab kita Nak pertahankan dia Jangan sampai kita Nak membunuh dia Mungkin pernah ada berlaku Terasa Parah kat Orang tu kan kau boleh elakkan daripada sampai membunuh lah Aa, sebab kita polis faham kenapa kau punya tak faham kita faham mungkin bila kita kita berlaporkan tu tengok ada suspek tu cerita parah sebelah kita ni kita so, mungkin waktu tu dia itu memang betul, betul mempertahankan diri ha uh, okey tak ada ada section ni saya ada 100 kenisaan kot ha uh, okey alright saya menjawab kot eh menjawab eh ha <laughs> okay okey okey ada soalan lain okey tak dengar, okay. Uh, soalan yang kedua daripada saudari Siti Nur, Nur Ainiza Maidin. Apakah nasihat Tuhan, Tuan yang boleh diberikan kepada orang awam supaya lebih berani untuk tampil membantu mangsa penderaan seksual kerana kebanyakannya mengambil sikap pejamkan mata sahaja? Okay. Uh, bagus soalan ni. Uh, memang digalakkan lah kalau boleh mana-mana individu saja tak kira lelaki atau perempuan yang tahu bila keluarga terdekat ke atau ada mangsa yang menceritakan pada dia yang dia pernah didera seksual kena segera tampilkan diri dan bercerita kepada jangan jangan dengan apa dengan soal pejam sebab kita bukan apa satu kita kena lihat eh uh, mangsa tu ada maruah dia sendiri dia ada dia ada dia punya sebab contoh bila ada kanak-kanak yang kena kan dan sampai membesar dia so dia, kita tak tahu jangka masyarakat hidup dia, dia berapa lama kan sebab dia sampai tahap pernah buru diri sebab dia terlalu sesak sangat okay. bayangkan eh, ini bawa pendak seksual ada yang kes simple je bercinta cemburu dengan lelaki dia buru diri pelajar pelajar saya pelajar kot pelajar universiti kot ada ha, dia cemburu cemburu je dah pun dah dia buat dia dah, dah dah, rasa nak buru diri so kalau boleh sebaiknya digalak kalau boleh ni saya harapkanlah ha pelajar adik wanita ni cari satu teman wanita kawan ataupun perempuan salah, yang boleh anda percaya ceritakan benda yang apa yang pernah berlaku pada diri anda tak kira walaupun dia dah lama sebagainya kan uh, so cuba kongsikan benda ni ceritakan dan mungkin mungkin ada cara yang terbaik untuk tangani masalah ni sebab sebab contohnya bila kita tak ada tempat nak sharing ataupun tempat kita nak luahkan perasaan kita so kita akan pendam benda tu dan menyebabkan kita akan rasa stres, kita akan rasa macam-macam uh, penyakit sehingga kan kita boleh tahap berdiri lah uh, okay, so ni, ni sangat bahaya sebenarnya kalau kita ni, so lebih baik sebaiknya mana-mana individu yang dah dengar ataupun tahu pasal bangsa yang pernah pernah dah sesuai, kenalah tampil dan buat laporan polis okay? penting walaupun yang suspek tu adalah orang yang kita kenal ataupun orang yang kita percaya. Ha, pentingnya benda ni eh. Okey. Alright. Harap membantulah soalan ni. Jawab. Okey, kita bagi kepada soalan yang ketiga ha, daripada ya. daripada saudara Zahid Jaidil. Salam tuan, terdapat akta bagi melindungi kaum wanita dari gangguan seksual. Kawan lelaki pula, apakah undang-undang yang dapat melindungi dirinya dari gangguan seksual oleh kaum wanita? Okey, dia sama sebenarnya. Okey, uh, dalam seksyen 354 tadi yang saya sebutkan gangguan seksual tu ataupun cabul tu, dia dua-dua. Dia, dia, dia tak sebut pun uh, lelaki atau perempuan yang buat. Macam rogol, ya. Suspek tu mesti lelaki dan wanita tu adalah mangsa sebab dia beritahu kemasukan zakar ke kemaluan wanita. Tapi bagi gangguan seksual, dia tak kira lelaki atau perempuan. Saya saya rasa di di dia apa jabatan uh, jabatan pemerintahan pun dah keluarkan satu keliling perkhidmatan tentang ni mana yang bekerja lah yang mana bekerja yang dah bekerja dia ada satu keliling tentang gangguan seksual uh, saya pun tak ingat tu dari segi ada seksual tak ingat dia so dia tak kira ah uh, undangan -undang lelaki pun guna pakai juga kalau suspek tu wanita ya Pak, kita kita faham dah uh, dia konteks konteks sekarang konteks gurauan kan eh, panggil gurauan kan eh. Uh, kadang kita usik kawan kita, usik di sini ada setengah orang kita kena hormat dia mungkin dia tak suka benda ni. Ha so so kalau beli eh kalau kalau memang ada eh undang-undang tu memang kita ada 354 tadi yang saya sebutkan tadi lah. Dia guna pakai untuk dua dua mangsa lelaki ataupun mangsa tu wanita. Jadi kebanyakannya wanita lah nyari mangsa. Jarang yang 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 lelaki tampil buatlah proposal sebab bahkan dua orang pun suka kot gaya hubungan seset dia. Ha. Ah ha. ha, kita tak tahu ada setengah lelaki ni tapi kalau ada lelaki yang yang jadi mangsa, yang diganggu oleh wanita, uh, section itulah 354 tadi. Okay, alright. Okay, kita pergi ke soalan yang seterusnya daripada saudari Nur Inshira. Salam tuan, apakah langkah yang wajar dan terbaik yang boleh diambil untuk mengendali jika anda mengalami gangguan seksual secara tiba-tiba dan tidak tahu cara untuk bertindak balas untuk mempertahankan? Oh. Okay baik um, dia gangguan sosial dia banyak, banyak-banyak cara kan physical maupun cara psikologi ataupun cara apa media masa ada contohnya dia whatsapp pada dia juga. Okay uh, first kali kalau contohnya bila gangguan secara fizikal, physical fizikal, dia tiba dia usik belakang kita pun terkejut. First kita kena jauhkan lagi daripada dia maksudnya kita ambil jarak sedikit dan kita katakan tidak pada dia dan kita bagi amaran kepada dia jika seandainya anda ulangi perkara ni terhadap diri kita kita bagi amaran itu itu peringkat pertama lah jauhkan kita elak dulu benda tu dan kita bagi amaran kat dia jangan kita terus buat tindakan ya semua orang buat tindakan terus sampai mungkin berlakunya pergaduhan sesi sebagainya kan ah yang yang itu yang paling asas utamalah elakkan itu jika berulang lagi benda ni kita kena buat laporan mungkin uh, pihak pihak macam universiti dia ada apa ada jatuh kuasa undang-undang ataupun disiplin kan ah boleh bagi dekat situ kita kat situ ataupun dekat tempat kerja di kalangan tempat kerja dia ada satu unit integriti ataupun unit apa salah aku disiplin uh, pekerja aa, boleh buat maklumat cari email ke hantar kepada orang cakap anda kerap kerap diganggu seksual oleh ni tu kerap kalau yang macam tiba-tiba tu kalau boleh jangan terus buat pertindakan yang melulu dia kadang macam kita mungkin terkejut okay, first kita larikan diri ataupun kita jarak jarak sikit daripada dia dan kita bagi amaran kepada dia aa, sebab itu itu sebagai orang kata apa tindakan yang yang lebih adil dan ataupun lebih profesional untuk kita bantu supaya kita tahu kita faham mungkin deter aa, tak sengaja ataupun kita tak tahu niat dia apa aa, supaya kita tak tahu benda tu berlaku pada diri kita so bila berlaku macam ni bagi jarak ataupun kita lari sekejap ataupun kita bagi jarakkan sikit pada dia dan kita bagi amaran bukan amaran lah, macam teguran dan amaran lah pada dia teguran dan amaran supaya jangan berlaku lagi benda ni ataupun jangan usik saya Ah contohnya Especially mungkin pada wanita yang mungkin jenis yang saya faham kerana ada dua golongan yang jenis yang apa, aktif ataupun yang jenis yang cepat bertindak ataupun yang jenis yang slow ataupun dia pemalu uh, so benda ni kena dan yang, yang seterusnya kita kena lapuk lagi beritahu pada kepada kawan-kawan kita contohnya macam kita cerita kat kawan yang kita percaya uh, mengatakan yang uh, si pulan ni pernah usik saya waktu ni so apa yang perlu saya buat uh, so banyaklah so yang terbaiknya bila sampai tahap kritikal dia mula, -mula tu kita bagi amaran dululah uh, ha, normally lah itu peringkat awal kalau kita kita contohlah paling paling cantara anak dengan anak dengan mak ayah bila anak, -anak kita ada buat something yang tak baik kita bagi teguran dulu tegur dia kita tak boleh ini bila berlaku lagi kita bagi amaran ulang-ulang -ulang balik kita ha, bagi kita bagi hukuman kat dia ha, contohnya denda ke sebagainya itu, itu, proses yang kita ni sebab tu pentingnya ha, teguran awal tu ataupun elakkan tu daripada awal lah kita elakkan dia daripada berlaku, kita bagi jarak sikit bila dia terkena cara tiba-tiba kan tadi okey baik dapatlah rasanya dia berjawab rasanya kot Okay eh, ah, okey okey kita beralih ke soalan seterusnya daripada saudara Zahir Jaidir apakah tindakan yang perlu dilakukan apabila menjadi mangsa gangguan seksual oleh kaum wanita ni mana laki lelaki lah ni betul ah ha, laki. lelaki ah ha, lelaki okey uh, macam tadi saya terangkan ah uh, uh, dia sama je konsep dia tak kira lelaki atau perempuan bila kita diganggu seksual oleh wanita, setengah lelaki dilayan, ha, kita faham tapi jaranglah berlaku macam ni tapi jika ada first and the terang lah, kita bagi teguran kat dia teguran, and then kita bagi amaran kat dia supaya jangan ulangi benda ni, seandainya ada dia kalau dia ulang balik banyak pula, kerap dia jadi macam habit bagi dia, so kita buat laporan lah kepada yang mungkin okay, kalau di peringkat universiti ada jutaan disiplin lah mungkin peringkat tu kita dah cukup lah. kalau ketara sangat sampai kita Siap apa gangguan kita, psikologi kita terganggu asyik dia, usik -si aku je sebagainya contohnya so boleh buat lapan polis, ada masalah ha, tapi itulah maknanya benda tu boleh kita setelkan secara peringkat dalaman dulu peringkat universiti, kalau peringkat universiti kita universiti atau peringkat kolej, kolej dulu Ha, itu dia ada banyak peringkat-peringkat. Kalau bagangkan sesuatu ni, kita contoh macam kami di pejabat okey pejabat dia ada tu kita kata dia ada satu undang-undang tentang kekerasan uh, dalam pembekalan mata awam ni saya tak ingat uh, tahun bila bau saya dah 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 keluarkan okey uh, benda tu so dia ada peringkat uh, dalaman so mungkin di peringkat bos mungkin peringkat uh, uh, disiplin dia uh, so okay, bila kita kerap ganggu seksual ni kita kena cerita kita first kita bagi teguran dan amaran pada si pelaku jika bulan lagi tindakan sewajarnya lah melaporkan kepada peringkat yang lebih ni lah kalau ada pekat yang di, di pejabat di, di, di itu unit integriti ke ataupun di sekolah ada unit disiplin ke sama juga dekat sekolah kita ada cikgu disiplin kan ha cikgu dekat sekolah kan so itulah ha, teguran yang terbaik lah untuk kita tangani dulu pekat awal jika keterlaluan sampai keluar maknanya sampai kita dah sampai kita tak boleh nak hidup kita sampai ada kat rumah pun dia kacau ha dia polis lah yang terbaik yang terakhir dia tak saya tak kira eh mangsa ni gangguan seksual ni laki pun pernah jadi mangsa Okay, kita pergi ke soalan seterusnya daripada saudara Ainur Hajar. Assalamualaikum tuan. Soalan saya, oh. macam mana kita nak membantu mangsa untuk menghilangkan trauma yang dia alami? Okay, baik. Um, uh, waktu uh, salam. Okay, bagi mereka atau kita ada kawan yang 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 nak jadi mangsa dan dia trauma terhadap uh, kes yang dia hadapi, saya nak hilangkan. Okay, anda sebagai teman, di sini sebenarnya ni kita buat khidmat sukarela lah sebab benda ni kita tak dapat kepegajaran melainkan pahala daripada Allah Ta'ala sebab kita membantu orang yang dalam keadaan yang lemah, yang perlukan bantuan so bila kita ada kawan yang hadapi trauma ni kita first kali kena tahu ataupun kena fahami keadaan dia maksudnya kita kena empati lah okay, dia ni pernah kena apa and kita cuba dekat dengan dia, kita tanya dia benda ni memang makan masa sebab trauma ni kita tak boleh hilang on the spot ada yang boleh tapi perlukan ruang masa ibarat macam uh, uh, sikit-sikit lama-lama -sikit di bukit uh, macam itulah. so itu dari uh, segi benda kan uh, so benda kita bantu dia pelan-pelan sikit time sikit dan saya dekat dengan dia lah sebab kita tahu dia ada melalui trauma dan kalau dia ceritakan tu dan, dan kita kena kita kena beritahu dia kalau keadaan tu sampai tahap dia boleh mencederakan diri dia kita kena maklum kat dia yang kita kena buat laporan ni kepada pihak yang lebih berwajib contohnya macam kalau di di apa di college kena maklum pada pengetua ataupun staff yang di college lah ataupun kalau ada kaunselor di sana pada kaunselor di pelajar kan ada kaunselor pelajar kat UI, di, di UIT ada kaunselor pelajar kan so maklum pada kaunselor cakap kat sana lebih ruang yang terbaik lah untuk tangani tapi pihak awal tu pihak awal tu sebagai kawan ataupun teman yang rapat dengan kita ataupun dia masa kita datang masa yang pernah mengalami dan kita rapat dengan dia kita kena sentiasa dekat dengan dia dekat tu maksudnya kita kena sentiasa perhati dengan dia apa keperluan dia pula ada sebab dia dah bila dah trauma ni kadang-kadang dia tiba-tiba dia akan jadi macam kejutan balik ke dia Jangan kita abaikan, jangan kita biarkan. Dia kena bantu. Ha, so bantuan ni melalui kita dekatlah, Saya berbual dengan dia, tanya dia dan bila tahap, sampai tahap dia pelan-pelan boleh. Sebenarnya kita sebagai kawan yang rapat sebab kita yang tahu benda tu. Sebab mungkin kita kena hormat dia sebab mungkin dia tak nak buat laporan sebagainya. Tapi kalau benda tu sampai tak boleh mencederakan diri dan benda ni memberi kesan yang dasik pada diri dia kena maklum kat dia cakap kita kena cerita benda ni kepada pihak yang berwajib. Contohnya tadi kalau di college pengetua ataupun staff yang menjaga kami panggil fellow lah kan kalau di universiti lain panggil fellow kalau di sini panggil staff kan tu tanya beritahu ni ah uh, uh, ni pelajar ni tapi kita begitu yang orang yang yang bersuaian lah kalau pasal perempuan mungkin yang pada yang yang kalau perempuan ke sebagainya kan mungkin boleh bantu kat situ uh, sebab trauma ni perlukan ruang dan masa hilangkan uh, trauma ni okey dia sama-sama saja -sama di sendiri pun boleh nak hilang trauma ni tapi pernah ada pendekatan yang terbaiklah alright okey menjawab tak rasanya Jawab tuan. Jawab tuan. Okey, eh. Kalau okay. tak ada, saya tu bantu lagi lah. Okay. Okay, uh, soalan daripada saudari Aina Syazwani. Tuan, okay. kalau berlaku liwat atau rogol yang dilakukan oleh keluarga sendiri, contohnya bapa, adakah pihak berkuasa akan asingkan Aha. tempat tinggal mangsa dengan suspek selepas suspek dibebaskan? Okey, baik. ada uh, yang okey ni satu kes yang saya ceritakan eh. Okey, bila mangsa tu adalah uh, suspek tu adalah orang yang dia panggil di sembah mahram lah. Okey, abang kandung ke ayah sebagainya yang dekat kita. Okey, first of all, uh, pihak JKM akan mengambil maklum benda ni. Sebab kita tahu mangsa tu mungkin di bawah umur, banyakannya bawah umur ataupun orang yang yang tadi kan dia patah dia, dia, dia macam cakap dia maklum. Dia akan tengok sama ada dengan siapa dia akan tinggal. Okay, dia normally Uh, dibebaskan tu maksudnya macam setengah tu dah habis tahan tanah apa? Tahan, dah dah habis tamat tempoh reman ataupun dia ataupun pertuduhan tu tak dapat dituduh ataupun NFA sebagainya ataupun kes tu mungkin hukuman dah selesai. Okey. So Uh, dari segi asing ke tempat tinggal ni maknanya mangsa ni akan di tempat kalau mangsa tu bawah umur dia akan hantar ke JKM dulu ataupun JKM akan ambil tenuk lah siapa penjaga yang sesuai mungkin okay, sama ada pakcik dia ke atau mak dia ke ada pun ada tempat tinggal lain contoh nenek dia ke rumah nenek dia sebagainya yang boleh dia tinggal di situ memang kita uh, memang uh, memang pihak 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 apa pihak pihak polis akan memastikan kerjasama dengan JKM untuk pastikan supaya suspek tidak akan tinggal bersama bila selepas suspek tu mungkin dibebaskan ataupun tahanan, habis tam tamat tempoh reman ke sebagainya ha, Dia akan dipisahkan jauh So mungkin pada awal bila dia dah tahu kes ni dia akan tangkap, dia lock up kan sebagainya kan, so dia akan selamat kat situ ha, Tapi bila dah habis selesai kalau mungkin yang soalan ni, ha, ni ha, dia akan tempatkan So benda ni memang akan, setiap kali kes rogol ataupun sebagainya, pihak banyak pihak akan memperanan Hospital, JKM ataupun nilah NGO ala ada NGO ada juga NGO, ada yang ada yang juga apa pesata-pesata ataupun rumah ataupun, uh, rumah kebajikan ataupun rumah-rumah yang bantulah benda ni uh, ada banyak so benda ni tak perlu risau sebab uh, memang ad, memang proses dia macam tu memang bila bila suspek ataupun dari dibebaskan sebagainya memang kita akan pastikan mereka tak akan tinggal ataupun duduk bersama uh, alright Uh, so memang ada benda ni. So Memang je <laughs> Memang je, okay? Okay, Terima kasih tuan atas penjelasan yang begitu. Okay. Banyak soalan eh. <laughs> banyak, banyak soalan daripada okay. uh, okay, Saya cuba bantu jawab lah. Okay. Alright, lagi. Okay, ni. Okay, okay. okay, okay. Soalan daripada Nur Fazira Soleha. Assalamualaikum tuan. Kalau kes yang dah lama tetapi mangsa baru nak buat laporan okay. polis, adakah masih diambil kira? Okey baik uh, contoh eh uh, memang boleh kita kita akan terima apa saja apa boleh akan terima saja laporan tak kira benda tu berlaku dah bertahun-tahun. Sebagai contoh eh satu kes ni budak ni sekarang dah 16 tahun. Kes tu berlaku masa dia usia kanak-kanak. Memang dari segi dari segi apa kecederaan uh, fizikal ataupun benda yang tu dah hilang ataupun dah tak ada. So kita akan ambil statement dan kita akan cuba kaji buat kajian. Tengoklah Aa, buat kajian maksudnya pihak polis akan cuba selidik buat siasatan sebagainya dan kita akan tengok sama ada benda tu sahih atau tidak uh, sebab kadang-kadang mangsa ada yang, yang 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 tak benar tapi bila jangan risau pihak kita akan ambil kira benda ni dia akan ambil kira, tak kira perkara peristiwa tu yang baru semalam tadi pun, tadi pasal ada kes pun kes tu dah berlaku masa dia dah jam 4 tak silap ha, dah jam 4 dah jam 5 so memang agak, memang terkejutlah bila dah baru sekarang kenapa sekarang bau nak cerita Uh, so kita akan kita akan siasat benda tu, tengok pada kemampuan siasatan tu yang penting sekali sebaiknya mangsa perlu ingat uh, tempat kejadian kat mana, tarikh dia ataupun kalau ada setengah kes tu dia sampai catat tau dia punya perbuatan tu maknanya yang disimpan dalam diary tu so as tu boleh kita sebagai bahan bukti uh, mana menyokong benda tu uh, okay. so tu memang kita akan ambil kira lah, polis akan ambil kira uh, okay. Alright. Ada. Okay. Uh, soalan seterusnya daripada Miza Nura. Melawan atau lari lebih baik? Okay. Ni saya dari segi soalan okay, ni perabot peribadi lah. Okay. Kalau bentuk gangguan seksual kita lebih baik lari. Maksud saya jangan kita inu lah inu benda ni. Sebab kita kena faham kemampuan kita. Terutama sekali pada jelajah perempuan. Kalau awak melawan contoh awak melawan laju perempuan kepayahan awak dengan dia sebagai lelaki mana lebih kuat so saya suggestkan ni pendapat bebas saya mungkin setengah orang nak melawan so okay tak apa itu, itu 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 dia punya kemampuan dia nak melawan tapi sejauh mana awak melawan tu sampai tahap mana ha, saya dah kat situ so pada saya lebih baik lari keluar maksudnya kita keluar daripada benda tu dah berlaku jangan kita nak mengikut arus contohnya bila orang tu ada whatsapp kita kata kita layan dia saya kalau saya saya sugestkan delete and block. Hmm, sebab kita tak nak gangguan tu tak penting pun pada kita betul tak? Ha, hmm. uh, tahu kalau awak rasa penting awak layanlah kalau awak rasa tak penting pada saya sejujurnya saya pilih lari. Lebih baik larilah. Okey. Okey, Okay, okay uh, ada soalan lagi ke? Aduh, okay. eh, ah, ada. Okey. okay. Soalan tak. daripada seterusnya Syazwani Mat Junaidi Apakah pendapat tuan terhadap pemikiran masyarakat yang beranggapan gangguan seksual berlaku kepada kaum wanita sahaja? Pendapat eh. Maksud saya pendapat. eh, dari segi pemikiran masyarakat. Okay, ha. Biasalah konteks uh, okay, kita lihat eh. Uh, antara lelaki dan perempuan mana yang uh, mana yang paling lemah. So nampak wanita yang paling lemah. So sebagai lelaki tugas dia melindungi. Dan aku rasa pun dia katakan, panan lelaki ni sebagai khalifah dia melindungi wanita. tu tugas dia. Saya lelaki tak kira lah apa keadaan siapa pun di situ bila nampak wanita tu memang wanita ni dilahirkan dalam golong adik dan golongan lemah kan. So tanggapan masyarakat ni memang pada saya memang ada lah ada apa tu gangguan saya rasa berlaku pada masa memang dia banyak banyakkan report kebanyakannya wanita jadi mangsa tapi ada juga yang mangsa tu adalah lelaki mungkin tak banyak sikit ada yang suspek tu wanita ada so benda ni tanya apa? tanya apa daripada diri sendirilah ha, sebab saya melihat wanita tu adalah golongan yang lemah dan perlu dibantu dan dilindungi ha, okey so itu sebagai seorang lelaki ya. kena fikiran dia ha, sebab kalau kalau orang lain tak tahu lah pemikiran ni macam mana tapi saya enggak macam tu dah tapi memang betul ada juga yang yang wanita tu pun oh, berlaku lelaki sebagai mangsa tapi pemikiran masyarakat yang bagaupun golongan saya tu berlaku pada memang saja memang jelah kebanyakannya tapi saya tak memang lelaki pun ada juga sebagai mangsa tapi tak banyak berbanding wanita lah okey Okey soalan seterusnya daripada saudari Daliana Ameza. Assalamualaikum. Bagaimana kita hendak menangani gangguan seksual daripada golongan yang oh. lebih berkuasa? Contohnya bos di tempat kerja. Okey baik. Uh, salam wa tuhullah tu Okey baik. Uh, ini kira berkait rapat juga masa gangguan saya bila contohnya gangguan saya dibuat oleh orang yang berkuasa. Contohnya macam lecturer dengan student. Bos dengan pekerja. Okey. Kita ada satu, kita mesti dalam satu tempat tu ataupun satu jabatan tu atau tempat kerja tu mesti ada satu unit khas yang menjaga uh, soal kebajikan kebajikan ataupun soal uh, apa ya kebajikan lah kepada pekerja, tak kira kebajikan itu tu kata apa ha, disiplin dan sebagainya itu dibuat kebajikan lah okey, bila kita lihat uh, gangguan dia dibuat oleh yang orang yang tertinggi, bos kita kita kena maklum benda ni first kita kena cari tempat, ruang yang boleh dipercayai maknanya individu yang yang kita kongsikan ni dia boleh percaya kat kita dan dan dia pun percaya yang yang bos tu ataupun tep, uh, orang yang tu aa uh, pernah ada gangguan ataupun mengganggu orang lain ke sebagainya maknanya individu yang lain lah kita boleh cerita kongsikan so dan kita minta bantuan dia ataupun kita sendiri pergi ke tempat yang, yang sepatutnya lah contohnya kalau macam di tempat kerja mesti ada satu unit satu bahagian yang menjaga kebajikan tentang HR sebagainya mesti ada unitnya kalau tempat kerja tu macam swasta ataupun ni kalau saya lah pada pak saya contohnya lah kita bekerja di suatu syarikat ni memang syarikat tu bos dengan kita je tak ada siapa lain dan, tak ada unit ni sebagainya So pada saya yang terbaik kalau kita tahu kita keluar ataupun hijrah. Macam tadi saya terbukakan tadi, hijrah kita keluar. Jangan duduk di tempat kerja tu sebab kita tahu bila kita stay di situ lagi sampai ke sudah pun kita akan diganggu. Sebab itu bos kita dan dia yang bayar gaji kita. Tapi kalau yang tempat lain contohnya macam yang jabatan kerajaan ke ataupun di sekolah ataupun di di apa di tempat kerja yang yang macam ni dia ada satu unit khas yang menjaga kebajikan dan disiplin pelajar sebagainya. Ha, kita kena maklum kat dia lah. Uh, kalau bagi yang yang mana yang bekerja di tempat tu macam Tak ramai orang antara kita bos dengan beberapa orang pekerja lain Dan pekerja lain mesti tak akan percaya sebab bos tu yang menjaga kita So pada saya hijrah lah keluar daripada tempat kerja tu cari tempat kerja lain uh, Sebab kita nak bekerja nak, nak dapatkan rezeki yang halal yang baik So pada saya keluarlah hijrah lah itu yang bagi tempat yang, yang lain Yang lain kita kena buat laporan lah Yeah, dia ada banyak. Itu ni cerita ni mengikut pada situasi lah. Kalau tempat kerja tu yang tak ada tempat tu kita nak nak tangani macam tak ada unit disiplin ke ataupun kebajikan better keluar tapi tempat yang tu ada unit tu. Memang dia menjaga kebajikan pekerja dia. Ada unit tu. Kita buat laporan situ lah. Hmm. Dia ada unit khas tata tip dia sendiri. Integriti dia mesti ada unit khas tu untuk, untuk, untuk sebagainya. Ha, kalau dah sampai tahap tak boleh nak juga buat polis. Ha, itu yang terbaik. Yang terakhir. Okay, ini uh, ni soalan yang terakhir daripada penonton YouTube Daripada saudari Nur Syatira Azmi Assalamualaikum tuan Apakah benda asas yang perlu kita bawa sebagai langkah keselamatan yeah. untuk kita bawa jika ke mana-mana? Okay, baik, uh, dia ada juga tips-tips yang dikongsikan dalam sosial media kan YouTube apa yang saya nampak lah, uh, kalau dapat cari macam ada macam satu alat, bukan alat lah macam paling common lah kalau kita tak mampu sangat beli we sell, kita gantung benda tu gantung dekat leher kita, contohnya bila ada orang ganggu kita ke apa cepat-cepat kita ambil whistle tu prick ke ataupun terjerit ke benda yang asal kita bawa langkah semata tu basic yang yang paling common lah kalau kita, kita, kita lihat yang kedua kalau kita hebat sangat kalau kita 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 kita, kita tahu cara pendekatan lain pencegahan tembai benda yang macam mungkin uh, resit spray yang wangi ke ataupun resit yang kita cepat boleh ambil daripada beg kita kita spray benda tu ha, jangan uh, um, jangan kalau boleh elakkan ambil benda tajam lah sebab kita tak tahu kan tapi kalau nak perlu pun boleh bawa contohnya macam pisau ke tapi bahaya juga benda tu sampai tahap kadang kalau kita bawa benda tu sampai kita lagu guna salah guna susah juga so basic asas yang benda asas yang simple kalau yang paling mudah yang paling common we sell lah sebab we sell tu pada saya penting uh, sebab kita nak mencegah. Contohnya bila kita student, kita nak jalan ke seseorang diri eh, tempat-tempat di badan gawal lelaki, kita tiup whistle dia ataupun kita jerit supaya orang dengar. Whistle lah paling common lah. Ha, ah, okay. ataupun kalau ada yang siren bawa siren tu susah pula. Ah, whistle lah paling simple, kecil tapi dia boleh digunakan. Ah, whistle tu yang antara yang saya boleh uh, ah, sajikan benda asas lah. Yang satu tu yang paling murah yang senang dibawa, whistle. Gantung lah kat leher dekat kita punya tag nama apa? kita punya layak kan layak kita take datu whistle kat situ. Kalau so, apa berlaku, tiup whistle. So orang tengok orang, orang captivated, eh apa tu whistle lah ah. Okey. Dapat dapat atau yang yang mungkin yang, yang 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 lainnya contohnya macam handphone yang kita boleh link, kita tekan button satu je terus call uh, kecemasan ke sebagainya. Ah uh, handphone ingat ya, contohlah. Itu itu antara yang kita boleh kalau tak sempat juga orang whistle lah yang terbaik. Ah uh, okey. Ada apa sembang tu soal tu? cukup bantu kot eh Membantu tu eh Haa okay. simple Okay Kita siap siaga dengan bau wisil Haa tinggal digalakkan lah kalau boleh Pada wisil pada simple dia Kalau boleh nanti you all semua yang mana sudah baru bagi wisil Jadi sebab apa berlaku je tiup wisil je Jangan jadikan wisil tu sebagai macam mainan pula Itu siuk tapi jadikan sebagai satu Alat yang kita boleh bantu kita untuk keselamatan diri Haa sebab bila kita tiup wisil tu orang akan perhatian siapa yang bunyi whistle tu kan uh, so dia kata tengok situ lah ni ni saya suggest kan lah kalau ada benda lain yang lebih baik boleh sejak sedekan tapi sebaiknya so, jangan nampak benda yang, yang bahaya lah bahaya kali boleh juga bawa tu keselamatan diri tapi kena ingat faktor-faktor lain nanti kalau tiba awak bawa benda tajam ke, kelas ke sebagainya tiba-tiba berlaku apa-apa mungkin awak dituduh sebagai yang yang buat uh, so elakkan daripada benda yang macam tu lah yang we lah saya rasa lebih nampak comfortable sikit lah tapi ya, mungkin kalau ada awak belajar lagi apa layari mana-mana dalam awak yang keselamatan awak ikutlah apa yang orang yang, yang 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 suggestkan tapi sebagai yang terbaiknya elakkan berpakaian yang agak kurang orang kata apa yang terlalu bertedahkan aurat terlalu nampak bentuk badan ni okay elakkan daripada itulah. Kadang kita tak yang ke kalau kalau kita bertikuk apa ber, ber, jubah ke ataupun tudung labu pun pun nama jadi mangsa pun ada. Ha itu dah keadaan. Tapi sebaiknya tak elakkan tu tah. Yang keduanya jangan bersendirian. Kena ada kawan, kena ada teman. Jalan untuk bersendirian lah, sebagai keselamatan lah. Kita faham student banyak bergerak daripada blok-blok fakulti ke library, fakulti A ke fakulti B banyak bergerak kan. Ha, so better macam itulah. Okay boleh. Boleh menjawab tak rasanya? Jaja. Ha, ah, kita okay. harap lah. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Helmi di atas perkongsian itu tadi. Semoga dengan perkongsian itu dapat memberi manfaat kepada kita semua, terutama kepada cari mati sekalian. Dengan berakhirnya slot itu tadi, maka berakhirlah program kita pada malam ini. Sekali lagi kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Helmi di atas kesudian tuan memenuhi undangan pihak kami. Selamat Terima kasih juga kepada tetamu-tetamu kerahmat dan kepada cahaya-cahaya melati sekalian kerana sudi menjadi pendengar setia program Protect Your Dignity pada malam ini. Bunga seroja di atas para, jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Sebelum menutup tirai, saya menjemput Dr. Aizam dan ketua pengarah program untuk sesi bergambar. Okay, satu, dua, tiga. Okay, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Okay, uh, kita menjumpa juga tim teknikal kita untuk sesi bergambar. Oh, okay. Inilah orang di sebalik tabi Tahniah eh, tahniah semua <laughs> okay. okay, okay, satu, dua, tiga Okay, lagi sekali, satu, dua, tiga Okay Alright, terima kasih. <laughs> uh, para pelajar Kolej Melati boleh mendapat link Google Form di description YouTube Melati TV Official. Kita akhiri program kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Ans. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Helmi kerana sudi. Terima kasih kepada semua. Mohon maaflah kalau ada sesuatu kekurangan. Jadi harap dia membantulah sedikit sebanyak. Okey. Uh, Terima kasih Tuan okay. so, Helmi. Okey, sama-sama okay. doktor. Good sharing lah Tuan. Uh -uh. Mudah-mudahan. Kalau <laughs> malah ada kalau kekurangan saya minta maaf lah. Eh, okay. ini yang boleh. okay. yang Banyak dan lebih daripada kurang. <laughs> okay. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. Saya off Baik. camera saya. Okay, waalaikumsalam. Terima kasih tuan. Sama-sama. Jumpa lagi. Eh, Anik.